Saya Nomi, tak ada. Belum ada kita nak pergi panjang lagi dah dari forum ni kan. Kita nak tanya, tak ada semua dah. Atau perani, okey wanita. Dah ada, dah. Tanya tu perani, seorang wanita ni kan. Dah ada kak ada eh atau kita ni kan. Wan nak mari dari kak ada eh hukum-hukum ni. Kita nak duduk lagi mana? Nah, seolah tu kita nak buat gapo untuk diri kita sendiri. Nah, untuk masyarakat. Nah, lepas tu untuk keluarga kita ni. Kita nak duduk di mana? Nah, seolah tu peranan kita ni, kita nak menjadi pedoh sekali bagi orang ramai-ramai ataupun keluarga kita diri semua kecil saat ni kan. Kita nak duduk di mana? Nah, dari kat duduk ni, misalnya tu kalau kat kecil pun, kalau saya ada soleh ataupun ibu ada soleh ataupun ibu nak ada tamu hingga pun boleh angkat tangan lah. Angkat tangan, goyak orang kata kita ada tamu hingga. Nah, saya wikir cek. Seolah tak ada kat doan ni pun, kalau saya ada tamu hingga pun, saya pun minta kecek. Karena saya minta izin lah. Haa, lepas tu dulu ni kita minta wikir, goyak rumah. Terima kasih kepada pengurusi. Yang hormat Pertahan Kongkan Kena Tengah Nah, lepa Kunai pun mikir Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Rabbana waghfir lana dzunubana wa ghfir lana sayyi'atina wa tawaffana ma'al akhirah. Rabbil ladzi yusalli wa yusalli 'ala Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi. Amin. Assalamualaikum. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah syukur kepada Allah. Nah, kacak jadi dua bahasa dah. Asal ke kota, oi nau juga. Asal ke kota ngajar PT Golo. Lepas tu lian ต่อ ม. Kesih Bang Khem kena สังคมศาสตร์ Major A สังคมวิทยามนุษยวิทยานะฮะ Minor กฎหมายก็อัลฮัมดุลิลลาห์บ่ทอมมาแล้วนะอัลฮัมดุลิลลาห์ว่าวีติชาวกะตอแท้จริงอินนามันมุมินุนะอีกว่าแท้จริงนะเราเป็นพี่น้องกันไม่ว่าใครอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเมื่อเสียงเรียกร้องของพี่น้องเรียกหาเราพร้อมที่จะไปหาท่านนะคะมันมีฮะดีษบทหนึ่งนะคะแล้วก็ด้วยพลังของผู้หญิงขอบคุณลูกๆนะคะรุ่นนี้ลูกแล้วนะคะปกติเด็กๆก็จะเรียกท่านนักศึกษามอมอกุลียะก็จะเรียกอาจารย์อุมีนะถ้าเด็กๆประถมก็จะเรียกคุณครูอุมีนะคะเพราะฉะนั้นก็48ขวบแล้วค่ะนะคะก็คิดว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขตอนนี้เหลือแค่18ปีเนาะจริงๆแล้วถามว่าบทบาทมุสลิมะเนี่ยนะบทบาทมุสลิมะโดยเฉพาะในภาวะสังคมแบบพวกเรานะยันมีความรู้สึกเมื่อวานนะคะยันได้คุยกับลูกประถมเขาปิดค่ายแล้วก็ไปเจอน้องคนหนึ่งซึ่งเรารู้กันทางโทรศัพท์ว่าเป็นมะเร็งลูกสาวเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายได้แต่ขอดุอาแล้วเจอกันแล้วบอกว่าผู้หญิงเรานะอัลลอฮ์นี่ทรงสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ทรงสร้างความเข้มแข็งนะมันมีฮะดีษบทหนึ่งว่าสตรีคือเสาหลักของชาติเบื้องนักต่อสู้ทุกคนเกิดบนตักของผู้หญิงถ้าผู้หญิงเข้มแข็งทุกอย่างเข้มแข็งนะเพราะฉะนั้นฉันเคยสมัครจะเข้าอบรมเกี่ยวกับการบริหารจัดการตัวเองในฐานะเป็นผู้บริหารแล้วก็ปรากฏเขาบอกว่าขอโทษนะอาจารย์ผมไม่รับผู้หญิงเราก็เลยถามว่าแล้วตกลงผู้ชายที่เกิดขึ้นมาไม่ได้เกิดบนตักของผู้หญิงเหรอเพราะนักต่อสู้ทุกคนเกิดบนตักของผู้ใหญ่เมื่อแม่ทุกคนเข้าใจบทบาทสังคมในอนาคตเนี่ยมีความหวังแต่เมื่อไหร่ที่แม่อ่อนแอเนี่ยสังคมในอนาคตก็ลิ่งแย่นะคะแต่บทบาทในอิสลามเนี่ยถูกแบ่งเป็น3บทบาทบทบาทแรกก็คือบทบาทต่อตนเองบทบาทที่2ครอบครัวในฐานะภรรยาหรือว่าแม่บทบาทที่3บทบาทต่อสังคมทุกคนต้องไปตอบโจทย์ค่ะทุกคนต้องไปตอบโจทย์กับพระเจ้าเพราะว่าเรามีวิสัยทัศน์ของเราว่าในอนาคตไม่ว่าคุณจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะเป็นแม่ม่ายหรือเด็กกำพร้าทุกคนไม่ได้เลือกเกิดยันเอาเสื้อผ้าไปให้เด็กกำพร้าถามลูกๆว่าลูกจ๋าลูกอยากได้อะไรลูกบอกว่าอุ้มีครับผมอยากได้คุณพ่อหรือคุณแม่ผมกลับมาเราร้องไห้แต่เรามีความรู้สึกว่าเราร้องให้เขาเห็นไม่ได้น้องสาวในอิสลามเมื่อวานนี้ก็บอกกาลันรู้ไหมว่าหนูไม่ร้องไห้ให้ใครเห็นเลยแม้กระทั่งสามีหรือแม้กระทั่งลูกสาวนะแล้วก็คือเคยตอนสมัยเราเป็นแม่เนี่ยเวลาลูกไม่สบายเนี่ยแม่ดูแล
เวลาสามีไม่สบายพวกเราก็ดูแลแต่เวลาเราไม่สบายใครจะดูแลถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเพราะงั้นแม่อ่อนแอไม่ได้แม่ต้องแข็งแกร่งทีนี้ในอิสลามเนี่ยท่านหญิงซิตีฮัจญาตเนี่ยอยู่ยังไงคนที่สร้างไบตุลลอฮ์ประวัติศาสตร์เบื้องหลังการถ่ายทำของมักกะฮ์นี้ผู้หญิงอยู่เบื้องหลังซิตีฮัจญาตเป็นผู้หญิงคนแรกที่ผ่านกระบวนการต่อสู้โดยถามท่านนบีอิบรอฮีมแค่ถามว่านี่คือคำสั่งของอัลเลาะห์ใช่ไหมผู้หญิงคนนึงที่เด็กยังแบเบาะแล้วต้องมานั่งวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันมีพลังอะไรที่ทำให้ผู้หญิงคนนึงเข้มแข็งได้ขนาดนั้นและทำให้เกิดบ่อน้ำจำจำแล้วก็ทุกปีที่เราจะต้องไปทำฮัจญ์นั่นคือกระบวนการโปรเซสที่เราจะให้เห็นว่าเบื้องหลังการถ่ายทำของความยิ่งใหญ่เนี่ยอยู่บนมือของผู้หญิงแต่ทีนี้คนที่จะสร้างผู้นำเนี่ยเน้นไปกับตาบารุอาทิตย์ที่แล้วไปซื้อหนังสือถ้าพวกเราเคยไปร้านยาฟ้าเนี่ยตรงข้ามร้านยาฟ้าก็จะเขียนวิสัยทัศน์ในร้านเลยว่าเบอร์อิลมุลเบอร์อีมานเบอร์อามันอิสลามเนี่ยวางอยู่บนฐานของความรู้และมีอัลกุรอานเป็นวิถีเพราะงั้นคนเป็นแม่ไม่รู้จักอัลกุรอานไม่ได้นะอัลเลาะห์เนี่ยลงอิกรอให้กับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วแม่โดยเฉพาะแม่ในยุคออนไลน์ถ้าแม่ไม่ฉลาดพอชัยฏอนมันเล่นถึงบ้านเลยค่ะชัยฏอนมันเล่นกับ iPad มันเล่นกับ iPhone มันเล่นกับอินเทอร์เน็ตมันเล่นกับเกมมันเล่นอยู่ 3G ไงฮะจีที่1คือจีเกมจีเกอร์แล้วก็จีสุดท้ายคือจีที่เป็นยาเสพติดลูกเราไม่สูบบุหรี่แล้วนะเดี๋ยวนี้ลูกเรากินใบกระท่อมแทนนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่แม่ยกเราเนี่ยจะต้องติดอาวุธทางปัญญาที่จะต้องรู้ว่าเชื่ออย่างนึงว่าเคล็ดลับสู่ความสำเร็จในการที่จะนำลูกทั้งแต่ดุนยาและอนาคตได้เนี่ยคืออัลกุรอานเท่านั้นถามว่า114ซูเราะห์นี่เรารู้จักอัลกุรอานแค่ไหนสบัดตู้สิ่งแรกที่ผู้หญิงจะต้องทำคือคุณต้องอ่านก็อ่านที่มีความหมายและรู้ความหมายอ่านซะแล้วฟาติฮะห์มาตอนเที่ยงละหมาดเรารู้ไหมว่าเรากำลังคุยกับอัลเลาะห์อะไรอยู่เราอัลฮัมดุลิลลาห์อัลเลาะห์ให้ของขวัญที่ยิ่งใหญ่สองอย่างคืออันอีมานอันอิสลามไม่รู้ว่าถ้าเราไม่ใช่มุสลิมไม่รู้เราจะแสวงหาหรือเปล่าเนาะใช่ไหมคะขอบคุณพี่น้องที่หลายๆท่านที่มีพี่น้องอเมริกันท่านหนึ่งผู้หญิงที่เข้ารับอิสลามและท่านก็บอกว่าถ้าหากว่าฉันตายไปโดยไม่ได้รับอิสลามเนี่ยฉันต้องโทษพวกท่านที่เป็นมุสลิมว่าไม่ได้วะให้ฉันถามว่าพี่น้องใครพูดเราข้างๆเนี่ยเราจะบอกเขากาเฟสยังไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้เอาสายอิสลามที่เป็นสัจธรรมไปให้กับเขาแล้วจะให้เขาได้ยังไงล่ะในเมื่อเราเองยังไม่รู้จักเลยว่าอิสลามที่เป็นวิถีคืออะไรเรารู้จักอิสลามเหมือนเป็นช้างนะอิสลามนี่คือช้างตัวใหญ่ทั้งตัวเลยแต่เรารู้จักแค่งาช้างรู้จักว่ามันดีแต่เราไม่รู้ว่ามันดีตรงไหนนะนบี24ชั่วโมงเนี่ยการละหมาดคือเสาหลักของศาสนาละหมาด5เวลาเนี่ยถามเราก็ชอบตะวะดอเหมือนเราดูละครฉากสุดท้ายเนี่ยดูละเดชเนี่ยแต่ละคนนั่งดูนี่เนาะโอ้โหก็ชอบตะวะดอลูกเราข้างหน้าทีวีแต่ถามว่าละหมาดซุบฮ์2ละกาลนี่ก็ชอบตะวะดอมั้ยนะคะเราคุยเรื่องฮาลาลฮารอมนะคะเราคุยเรื่องฮาลาลฮารอมไอ้นู่นฮารามไอ้นี่ฮารามอะไรเงี้ยอย่างที่ฉันเนี่ยฉันห้ามลูกประถมเลยว่าบุหรี่ฮารามเท่ากับหมูเพราะว่ามันเข็นแค่จุดเริ่มต้นขอโทษสุภาพบุรุษนะคะถ้าท่านยังขี้บุหรี่อยู่อีกนะคะเพราะท่านนี่นอกจากทำลายตัวเองท่านยังทำลายสังคมและคนรอบข้างแล้วคุยกันเล่นๆนะแค่บุหรี่ตัวเดียวนายไม่รอดนี่เอาตัวเองไม่รอดนายไม่ต้องไปเป็นผู้นำเขาเลยขอโทษที่พลาดพิงนะคะโอเคขอโทษนะเพราะใกล้รอมฎอนแล้วรักกันนี่รอมฎอนเลิกมันเถอะค่ะคุณยังมีภารกิจอีกตั้งเยอะแยะที่จะทำเราคุยเรื่องฮาลาลฮารามเฉพาะเรื่องกินนะแต่เราลืมคุยเป็นแม้กระทั่งว่าคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยฮาลาลไหมอย่างที่เราพูดคำนี้เพราะอิสลามเนี่ยให้พูดแต่สิ่งดีๆคุณพูดอะไรกับตัวเองฉันนี่แย่มากชีวิตฉันแย่มากมันเป็นดุอาใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีหลักศรัทธาข้อสุดท้ายก็ด้อก็ได้ทุกอย่างของเหรียญเนี่ยมันมีความสวยงามในเหรียญสองเหรียญที่เราเห็นอยู่บางทีเราไม่เห็นเพราะว่าเราคว่ำมันอยู่ไงแต่งั้นเนี่ยอิสลามมีสิ่งแรกที่บทบาทของผู้หญิงนะคุณจะต้องหาความรู้แล้วต้องหามันตลอดชีวิตเพราะเราบอกแล้วว่าจงศึกษาแต่บนเปรจนถึงหลุมฝังศพอิสลามเนี่ยคุณทำอิบาดัตต้องทำแบบรู้นะเพราะเขาบอกว่าคนที่รู้และไม่ทำคือยังดีคนที่ทำแบบไม่รู้คือนัสรอนีอิสลามเนี่ยต้องรู้และต้องทำจะบอกละหมาดห้าเวลาแต่คุณไม่รู้ว่าท่านนบีทำยังไงไม่ได้เพราะว่าท่านนบีคือแบบอย่างโอเคครับหมายความว่าหาความรู้เนี่ยค่ะค่ะสิ่งแรกบัลอิลมูยาตอปัสเตียตอกิโตโนดุกเลโกโลนี่ก็ได้ตอปัสเตียตอโอกิโตเวตองานจีตอเลเฮนวะกอตัวกอนี่ตอปัสเตียตอดาเลมโกโลแต่พิสอัลลอฮ์ตอดาเลลูวาโกโลหรือว่าตะปะง่ายๆ lagi ปุ๊บบุเลยยาปะตุ๊ลึกกะฮอกกะพ่อองมีแกเจสานิโสก็ต่ออีอัตตาสัตว์โอเกะก็พ่อโอเกติโนสานิก็ได้เป็นมะเร็งก็ต่ออ๋อคนอเมริกาห้องมาเสียเลยใช่ไหมใช่ๆก็ต่อ
kata yo kata dah kata gano demo tak dakwah kita dah supaya tu sana demo bukan sana kita ha ya ada hak saya nak cerita so saya pernah dengar dah demo ya tu orang Islam kita kapo teh ha yo tak sewi kijo iaitu satu kijo bank dan kijo tanakan dua iaitu bomo gue sebab apa bomo gue gido bahawe dah gido tipu ge gido buat we orang sana ya tidak sana ha orang hok kijo bank kijo tanakan ni biasa tu duit kijo gido capo ganga duit ano ha Islam kita nage pas itu saya leka saya tu saya tak jangan kalau ada itu jawab pe gini dia perkata gini nah saya ada tanya satu orang bomo gue dah atau ni be kan dan ni Islam ke dia nage nah tak sewi orang kita ni di bomo gue sebab apa kita orang nipu kita orang giduk tolong orang salah dia tidak salah ha kan no be kan cene di bomo gue kita tanya patu satu soalan satu jawab pe dia jawab saya iaitu kata apa hari ni boleh lah kita duduk sini kita jawab mula boleh lah kita jawab mula korang boleh atau gitu gini oh tak boleh kita nak tunuh kita tapi satu orang satu yang kita tak boleh nak jawab mula iaitu tohe sebab apa kalau siapa hari akhirat dah tohe tanya omi omi orang sebagai peguang dan pangano no kak Rusda kena buku gini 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 ngah atau tanpa atau ya tak salah ni kan no umi tak tolong ha boleh jadi kandungan sama manusia ni kita boleh jawab dah gini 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 tapi ngah tu he teh kita nak jawab lagu mana ha nah hok ni patut satu hari saya masuk di dalam majlis saya tanya soalan ni saya kita tanya itu majlis orang di majlis tu kaya kata sungguh ke kata dalam Islam kita ni ya tak sewi kita kijor wakaro ni iaitu benga bomo gue ha apa tu hari tu dah wakwi saya bangga sebab apa sebab saya ni kijor dengan bomo gue juga bak ustaz kata apa awak duduk sini ni kena dah ni sebab apa bomo gue ha ya duduk kijor lalu ni tapi kita pilih bomo gue yang oleh lah ha tu ni maksudnya bomo gue tu diri ya tak kak tak nah sebab tu kita duduk sini dah kita duduk tolong orang yang duduk kena tenuh orang yang duduk kena langah hak ni wajib lah atas buat demo sebab apa demo ni orang ada ilmu demo ni orang ngaji habis medan ni demo kena tolong Allah hari tu dah saya bangga lah umi dah noyak tu saya kelik hari tu tu demo ajak dia makan nasi tu masuk saya makan sebab apa kenyedoh dengan jawab pengok babawi saat ni ha pas apa ngabeng dah ngah teki jauh tanah kanti gitu, soalnya tau buke tau Islam kita ni gerak pang tak sewi kijo gitu buke, tapi soalnya tau Islam kita ni dah yo meme ya do yo luah lagi ya Islam ni, kalau lu mak jangan, lu noy jangan, yo, kau tu yang ni tang ok, yo ya do tempat keluar belakang dan noy atau benda hot sini ni, misalnya kita tak tahu sungguh, baik kita tanya, jangan kita gitu atau hukum atas benda tu diri lalu dah dah. Patut mak ni kita curi masa umi sikit. Apa umi dah apa umi? Ya, alhamdulillah dia adalah Islam ni, dia mi แยก sasana jak ออก jak anak jak. Dia ต้อง อยู่ ใน สังคม แล้ว ก็ ต้อง อยู่ awewa kita ni tu hai, dia lebih tahu lagi kata gapo dalam masyarakat. Tapi kita ni orang jadi khalifatullah ya tak kita mesti ขอ มา เกิด นะ เราไม่ได้ขอมาเกิดบนท้องใครลูกก็ไม่ได้ขอมาเกิดแต่อัลเลาะห์เป็นผู้ทรงสร้างยะตากิตัสดะตุยะบอกไว้ในความหมายที่ว่าพระองค์ไม่ได้ทรงสร้างมนุษย์และยินเพื่อสิ่งอื่นใดไม่พระองค์ทรงสร้างเพื่อเป็นอิบาดะห์นะอันที่1อันที่2พระองค์ทรงบอกในซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะห์ที่110ที่มีความหมายว่าพระเจ้าคือประชาชาติต้นแบบนะกิตอคอยรตุนอุมมะกะปอจนตอตอลาดันยังไบกิตนะทาวกะตออิสลามปุเตยาฮิลิยะอิตะเราต้องรู้จักทั้งสองเราต้องรู้จักว่าอิสลามคือสีขาวและยาฮิลิยะคือสีดำแต่ถ้าเราไม่รู้จักยาฮิลิยะอย่างเป็นนักกฎหมายเนี่ยเรารู้จักกฎหมายของมนุษย์ถามว่าเรารู้จักกฎหมายของพระเจ้าไหมเพราะว่าเวลาเราตายไปเราต้องตอบโจทย์ทั้งสองโจทย์กับมนุษย์เนี่ยนะเหมือนคำหนึ่งที่ในอิสลามเนี่ยสิ่งที่คำพูดที่ห้ามคือนินทาคน
ต่อให้คนตายในสนามรบนะฮะคน2เรื่องนะคนที่ตายในสนามรบแต่ไปหน้าอัลเลาะห์เนี่ยเขาจะไม่พ้นนะเขาต้องถูกสอบสวนคือคนที่นินทาคนกับคนเป็นหนี้คนเพราะเขาติดกับลูกหลานอาดัมนะฮะผู้หญิงเรานี่ยอมมุดอมุดตะดะตุแลมุดอมุปะแหวแล้วก็ประเภทปากว่างงานคุยตอนนี้เราเปลี่ยนเนาะแต่คิดว่าแม่ยุคใหม่คงไม่ใช่นะฮะเรามาหันมามองตัวเองเพราะงั้นความรู้ในการในเรื่องของการแสวงหาความรู้ในอิสลามเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่คุณเรียนแค่อ่านกุรอานนะคะคุณจะต้องรู้ความหมายว่าพระเจ้ากำหนดวิถีชีวิตยังไงทำไมทุกครั้งเวลาเราจะปิดที่ประชุมเราต้องอ่านซูเราะห์วันอัสรีนะฮะแท้จริงมนุษย์อยู่ในการเวลาที่ขาดทุนวันอัสรีอินนัลอินซานะฟีฮุสแท้จริงเนี่ยมนุษย์อยู่กันในเวลาที่ขาดทุนนี้แป๊บเดียวเนาะเปิดวิถี 10:00 นเที่ยงละเดี๋ยวจะหมดเวลาละให้เวลา10นาทีนะคะยกเว้นนะอิลลัซีนอามานูอามุลศอลิฮายกเว้นคนที่มีอีหม่านมีหลักศรัทธามีความเชื่อมั่นและเขาทำอามานที่ซอลิฮเพราะงั้นอิสลามไม่ได้อยู่ในวิญญาณนะอิสลามต้องนำสู่การปฏิบัติคุณต้องรู้จักการบริหารเวลาที่ดีบริหารเวลาด้วยอะไรวะตะวัสบิฮะวะตะวัสบิซอบรีนะตักเตือนกันและกันในเรื่องของสัจธรรมตักเตือนกันและกันในเรื่องของขันธิตมวันนี้พวกเรามาพูดคุยเสวนาแลกเปลี่ยนมาช่วยกันเตือนไม่ได้หมายถึงว่าเราคือสิ่งที่ดีเลิศแต่เราพยายามทำมันให้ดีที่สุดเพราะงั้นบทบาทแรกที่สำคัญที่สุดคือบทบาทต่อตนเองวันนี้ถามว่าการละหมาดของเราเนี่ยจริงๆแล้วฉันก็ไม่ทราบนะคะว่ามีผู้ได้รับทั้งผู้ได้รับผลกระทบฉันมีความรู้สึกว่าเวลาดูท่านแล้วเราต้องเข้มแข็งคนเป็นผู้หญิงนี่ต้องแข็งแข็งในสมัยท่านผู้นำนะคะท่านอุมามุตตานะคะมันมีซอฮาบะห์ให้ร่วมสนามรบเนี่ยออกไปสู่สนามรบแล้วก็แม่คนนึงวิ่งคือพอเสร็จจากสงครามก็จะกลับมาที่พักปรากฏว่าแม่คนนึงจูงลูกแล้วหาสามีตัวเองว่าสามีฉันอยู่ไหนนะคะวิ่งมาปุ๊บเนี่ยนะคะท่านผู้นำก็บอกว่าอยู่ในความโปรดปรานของพระเจ้าผู้หญิงนิ่งน้ำตาคอเลยนะคะแล้วท่านผู้นำก็จะสั่งไว้ว่าเธอต้องแข็งแกร่งเพราะเธอต้องดูแลผู้นำในอนาคตเพราะงั้นเนี่ยผู้หญิงเราอ่อนแอไม่ได้ชีวิตเนี่ยไม่ได้มีไว้ให้แพ้เรามีพระเจ้าอยู่ไงเรามีกอดอกอดาถ้าเราเชื่อกอดอกอดาว่าในสุรมุฮัมมัดอายะที่7เนี่ยเราบอกว่าผู้ใดที่ดิ้นรนต่อสู้หนทางของพระองค์เนี่ยพระองค์ทรงช่วยเหลือเขาอย่างแน่นอนเพราะงั้นการละหมาดของเราเป็นยังไงการถือศีลอดกรกฎาคมไม่นานแล้วนะคะกิตตอตอมอนอปอสกิตตอกอดอบิฮะกิคือซิซิกิตตอนะกาสมายะกิตตอปากายะกิตตอกิตตอจะคุยเรื่องฮิญาบเนี่ยเราจะบอกว่าเราไม่รู้ได้นะฮิญาบที่เป็นวิถีไม่ใช่แค่ผ้าคลุมหัวนี่ไม่ได้ละฮิญาบต่างจากฮิริยะยังไงฮิญาบแบบอิสลามยังไงจะฮิริยะคืออะไรต้องตอบโจทย์ตัวเองชัดใช่ป่ะโอเคต่างชนิดแตงกิตเตอร์ตีนอิสลามแตงกิตเตอร์กูบุงนะฮะและอะไรคือความต่างผ้าคลุมของเราเป็นยังไงยูบอเป็นยังไงนะฮะเอารัดคืออะไรบ้างอุลามะบอกว่าเบ้นใบหน้ากับฝ่ามือได้แต่ถุงเท้าวาญิบนี่คือเรื่องพื้นๆออกกิตต้องเข่าซ้ำมองกิตต้องเข่าก็ไปเซลมาแกบาบีมซ้ำหมออย่างฮิญาบมันก็ตัวก่อนสบายฮิญาบนี่มันเริ่มตั้งแต่หัวใจมันไม่ได้เริ่มแค่ผ้าคลุมหัวเพราะคำว่าฮิญาบคือการละอายใจต่อบาปถ้าเมื่อไหร่ผู้หญิงคิดคนนึงเนี่ยนะมีความละอายใจต่อบาปเนี่ยเขาพร้อมที่จะใส่ผ้าคลุมบนหัวบนฮิญาบแล้วเขาจะรู้ว่าเขาจะลุกจะนั่งจะเดินจะคุยแบบไหนที่เป็นแบบสตรีมุสลิมนั่นคือบทบาทต่อตัวเองเป็นแบบแรกบทบาทที่สองนี่คือบทบาทต่อครอบครัวเราในฐานะเป็นภรรยานะฉันก็ยังเวลาเห็นพวกท่านฉันมีความรู้สึกว่าเราต้องเข้มแข็งเพราะว่าท่านเข้มแข็งกว่าเราหลายท่านสูญเสียสามีวันนี้สามีอยู่กับเราเราดูแลเขาแค่ไหนวันพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ดูแลเนี่ยทำงานตรงนี้น้องคนหนึ่งเนี่ยเข้ามากอดกันลันถ้ารู้ว่าสามีจะต้องเสียชีวิตในวันนี้เนี่ยจะดูแลเขาอย่างดีเลยถามว่าคุณพูดคำนั้นฮะมันจบละในอิสลามเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าให้ผู้หญิงสุญูดได้เนี่ยอยากจะให้ผู้หญิงมีสุญูดกับผู้ชายอะไรคือเบื้องหลังคำฮะดีษนี้เพราะภารกิจที่ตามมาคือบทบาทของการเป็นแม่นี่มันยิ่งใหญ่กว่าบทบาทคุณแม่ที่แข็งแกร่งและสามารถดูแลคนที่เป็นผู้นำในปัจจุบันคือสามีได้เขาจะสามารถดูแลผู้นำในอนาคตได้คือเด็กที่จะโตขึ้นมาทุกวันเด็กนะวันนี้นะท่านมันไม่เหมือนสมัยรุ่นเราแต่ก่อนนู่นนะแต่ก่อนเรานี่มันมีแค่ทีวีเนาะมันไม่ได้น้ำเน่ามากขนาดนี้เดี๋ยวนี้มันจะมีแต่คอน้ำเน่าไม่แย่งผู้หญิงก็ไม่แย่งผู้ชายนะนักเอกสมัยก่อนเนี่ยนักเอกเรียบร้อยนะคะแต่งตัวเรียบร้อยเดี๋ยวนี้นักเอกใส่ชุดที่ไม่ต่างจากนางร้ายเลยนะพี่เรียนอยู่ปี2เนี่ยพี่ก็บอกว่าน้องลันรู้ไหมว่าในอนาคตผู้หญิงไทยใจถึงจะใส่กระโปรงแค่คืบนึงเราลืมไม่ออกนะแล้วเขาจะใส่เสื้อเกาะใส่เสื้อที่เป็นเสื้อในของน้องอ่ะบอกทั้งน้องนี่พี่น้องไทยพุทธนะเป็นคนบอกน้องลันนี่แฟชั่นจะตามมาแล้วอุ๊ยเขาจะใส่ได้ยังไงพอหน้าวันนี้เราเห็นไงพอหน้าเราวันนี้เราเห็นว่าไอ้เกาะอกที่มันอยู่ข้างนอกเนี่ยนี่คือคนที่เป็นเพศแม่เราไม่ได้โทษใครนะแต่เรามีความรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ให้อภรรที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราขอบคุณพระเจ้าที่ส่งอภรรที่ปกป้องเรามันคือของขวัญจากพระเจ้าที่ให้มาแล้วก็การสอนเด็กเนี่ยพอในยุคลูกเนี่ยลูกเราไม่ใช่มีเราเป็นครูนะแต่ชอบมองอยู่กับครูเราไม่รู้เหมือนกันว่าครูคนนั้นสอนอะไร
เพราะครูเดี๋ยวนี้มีครูทัปเปอร์แวร์ครูแอมเวย์ครูอะไรก็ไม่รู้ตัวแล้วแต่ต้องรู้กี่อย่างเอ็นที่ไหนไม่ติดมาเป็นครูสอบอะไรไม่ได้มาเป็นครูแล้วกรรมของเด็กไม่เจอครูประเภทนี้ประเทศมาเลเซียคนเก่งจริงๆถึงมาเป็นครูเด็กเราก็เจอกรรมที่มาเจอครูที่ไม่มีทางเลือกแล้วมาเป็นครูมันก็เลยไม่บารักัตเวลาที่ฉันสัมภาษณ์ครูฉันบอกเลยว่าถ้าคุณไม่พร้อมจะเป็นครูนะฉันขอให้เด็กอยู่โดยไม่มีครูดีกว่า8ชั่วโมงเนี่ยอ่านหนังสือเรื่องครูเพื่อสิทธิ์ในการสอนเด็กในทศวรรษที่21เนี่ยนะครูจะต้องรู้ได้จำไปว่าอะไรคือสิ่งที่ควรสอนและไม่ควรสอนแล้วแม่นี่คือครูคนแรกของลูกและตลอดชีวิตเลยที่เรามีชีวิตอยู่เราคือแม่ของลูกตลอดเราคือครูคนแรกแล้วก็คนสุดท้ายตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เป็นงั้นครูเนี่ยควรมีบทบาทอะไรไม่มีการสอนใดยิ่งใหญ่เท่ากับการเป็นแบบอย่างให้เห็นเริ่มตั้งแต่การบุคลิกภาพคุณแม่การพูดจาของคุณแม่กับคุณพ่อคำว่าสันติพีซอ่ะมันต้องเริ่มตั้งแต่ทำไมอิสลามแล้วก็แต่อัสสลามอะไรกุ้มรอฮ์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุดูอ่านขอความสันติสิริมงคลจงมีแด่ท่านอิสลามดูอ่านโอเคตัวยังไม่ดูหลุดก็รู้เหมาะอุลูดฮันเนาะยังดีต้องเอาต่อมาเละก่อนสิบะตุ้มเหมาะขนาดพัดแต่งฮะดีสิมามบุคอรีบอกว่าจงพูดสิ่งที่ดีหรือไม่เช่นนั้นก็จงเงียบซะถ้าจะบ่นจะสะบดจะว่าสามีจะว่าอะไรคุณว่าสามีนี่คุณกำลังประจานผู้นำให้เด็กลูกเห็นอ่ะนะฮะเพราะเขาคือผู้นำในครอบครัวถ้าเราจะคุยกันเราต้องมุตะวาสีเพราะในอิสลามเนี่ยเวลาคุณจะกระตักเตือนใครคุณต้องตักเตือนอยู่3เงื่อนไข1อิคลาสเนียดดีวิธีการถูกต้องเนื้อหาดีคุณเนียดดีแต่วิธีการไม่ถูกก็จะบ่นแม่สายพ่อเนี่ยบ่นพ่อทีนึงเหมือนลูกชายคนสุดท้องเลยเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคนเป็นแม่ทุกอย่างในบ้านผู้หญิงคือราชินีแห่งบ้านจะทำให้เป็นสวรรค์หรือนรกมีอยู่ที่ผู้หญิงผู้ชายกลับมาเหนื่อยแต่ผู้หญิงยิ้มให้แล้วยกน้ำไม่จบเลยนะนะแต่ถ้าผู้ชายกลับมายังไม่กลับถึงเวลาแล้วไม่กลับแล้วเรากลายเป็นผู้พิพากษาหน้าประตูเนี่ยก็จบเหมือนกันแล้วบางคนนี่ใช้ตอนเรียบร้อยเนาะมือนี้จัดการเองเข้าบ้านไม่ได้เตรียมอาหารแล้วค่ะนุ่นมอข้าวกับข้าวก็หาเองโทรศัพท์สามีไม่รับสายนี่เดือดแล้วเราเดือดร้อนนะคะผู้พิพากษาเหมือนมาเลย์กัดคอยตรวจสอบซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสามีเราอยู่ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นสำหรับคนที่ยังมีสามีอยู่แต่สำหรับคนที่ไม่มีสามีแล้ววันนี้ท่านต้องเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับลูกแข็งที่ลูกเห็นว่าลูกอยู่กับท่านได้ท่านดูแลลูกได้นะฮะสิ่งที่จะทำให้ท่านแข็งแกร่งคือการละหมาดนะฮะสุรอะลีมรอนอายะที่สุดท้ายเลยนะคะอายะสุดท้ายเนี่ยนะฮะวาซอบิรูรอบิตุขอให้อดทนต่อสิ่งที่จะทำความดีการทำความดีไม่ยากนะแต่การเผชิญอดทนต่อการที่จะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆที่พระองค์ทรงทดสอบที่จริงบททดสอบมันเหมือนกับมีดที่มันพยายามรับเราที่คมนะเมื่อเรารับมันมากขึ้นมันก็สกิลเรามันเริ่มทำให้เราเข้มแข็งแล้วเราก็จะเริ่มเข้มแข็งไปเรื่อยๆเดี๋ยวคิดว่าเมื่อวานคุยให้ลูกฟังเด็กประถมอะฮะคุยให้เขา1ชั่วโมงนี่จะคุยอะไรเพราะลูกมีสมาธิแค่15นาทีก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าลูกรู้ไหมว่าลูกเคยถือข้าวสารไหมลูก3กิโลมันอยู่ในท้องครูมีอะ3กิโลอะดีใจที่สุดเลยลูกอยู่ในท้องแต่ลูกรู้ไหมว่าวันที่คุณครูมีจะเบ่งเนี่ยหมอจะต้องกรีดนะลูกทำไมเรายอมให้หมอกรีดได้แม่ทำได้ในเรื่องนี้วันที่ท่านฟังร้องไห้เหตุการณ์สามจังหวัดเนี่ยแม่คนหนึ่งได้ยินเสียงปืนกระในร้านน้ำชาเนี่ยลูกชายเป็นเจ้าของร้านน้ำชาที่ทำรบเข้าไปค่อมบนล่างลูกเพื่อจะให้ลูกกระสุนเนี่ยเอาตัวเองมาเป็นตัวกันเนี่ยถามว่าความรู้สึกนี้ไม่มีคนที่สามารถให้แบบนี้ได้นะนอกจากคนที่เป็นแม่ยอมเอาร่างตัวเองอะรับกระสุนแทนลูกอะฉันถามว่านี่คือความยิ่งใหญ่ที่อัลเลาะห์ได้ทรงประทานก็ไม่แปลกที่ท่านนบีถูกถามว่าใครที่เขาควรจะทำดีถึง3ครั้งแม่ถึง3ครั้งไม่ได้หมายถึงว่าคุณพ่อไม่สำคัญนะคะแต่หมายถึงว่าแม่ต้องท้องคุณ9เดือนและฉันตั้งใจท้องคุณนะแล้วกว่าจะเบ่งมาแล้วกว่าคุณจะโตขนาดนี้เนี่ยมันต้องใช้พลังที่มากมายแล้วก็พลังพวกนี้มันจะทำได้ดีก็ต่อเมื่อคุณมีพลังของตักวาพลังตักวาจะไม่เกิดเลยถ้ามันไม่มีเพิ่มด้วยพลังของอีมานนะเพราะนั้นนี่คือบทบาทที่เราจะต้องทำด้วยเวลาด้วยปกติคุย3ชั่วโมงไม่จบนะถามต่อแล้วก็โอเคเลยเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยมาต่อในวันที่3ว่าบทบาทของสตรีต่อสังคมยังไงวะลออัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะฮ์มะตุลลอฮ์ติวาเซวาโดอุมีนะซอลาตอุมีเก็บเจนี่ซายอซอcukup nak goda ni lah tapi seolah tu honey ho ummi kece aku tu bagi ibu ke bagi bapak ni pehedoh leh tapi kanu kesimpul leh ho ummi kece go sani tu iaitu seteri ke sanglak hong chan iaitu wanita iaitu tiang negara no iaitu tu kebesarnya kita dan no iaitu satu lagi ho demo banding ummi nah iaitu okay, wanita ni sebagai sekolah deh sebagai sekolah Melayu lah ha sekolah Melayu yang pertama bagi anu deh anu kita no baik no jadi dok molek kan no ni semua ni dok di ibu nah
Salah tu kesimpulan hok kak kecek ni dah kita tamus gigi. Gapo teh ya royak. Salah tu hari ni ni kan kita sebagai wanita ni tak leh dok roh nak dok dia biasanya tu oh nanti we suami ki cari make keno ataupun kita nanti dok dia-dia keno dan mo buke roh. Dah kijo kita boleh jadi kalau dan kada belum ada Islam dulu dah. Sungguh ya ada yo yo ya sana umi biasanya tu orang perempuan ni tak boleh tubik luar rumah kena duduk dalam rumah no ya tu hok tu tu belum Islam tapi lo ni Islam ni yo haja gapo te sponga umi kata tadi so kita cari ilmu dah gapo lagi bagi tugas ataupun peranan kita ni kena buat saat ni kepada kita diri, kepada masyarakat, kepada keluarga ni kan gapo lagi kat sini ni saat ni kita dengar dah Umi patagi kita nak dengar pula di Kak Su dah ya, Kak Su ni sebagai guru sekolah Melayu nah you know ya gapo dah seolah tu ya ni sebagai guru sudah peranan bagi ya ni gapo tengok ya wak untuk diri sendiri untuk keluarga ataupun untuk masyarakat ni bagi ya ni gapo gitu-gitu ha untuk ya nak buat sini Kak Su. Ya terima kasih kepada Kak Asa lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sungguhnya Allah itu tak ubah nasib seorang kaum, mereka itu mengubah nasib kaum dia sendiri. Dan alhamdulillah saya syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana dapat diri saya ni boleh jumpa kakak ibu dan kakak bapak di sini. Dan alhamdulillah saya tak biasa juga ni sekali pertama naik pentas macam ni lah. Ada salah silap tu harap maaf dah sebab saya baru belajar juga lah. Saling surah Ar-Ra'd ayat 11 dia kata tak ada pia tu dia tak ubah nasib mereka dia ubah nasib diri sepengah mari sini dah ni saya sendiri pun nak tu nasib diri juga lawan ngama pun nak nasib diri juga yalah rak kalau boleh nak tu nasib lah alhamdulillah. Dan bagi saya ni iaitu saya ni nama Syahidah binti Haji Harun bertempat di Taning mengajar di Sekolah Melayu Darul Naim Bangkol Pauh Kuala Pelumor Nongcik Fatwani. Saya habis belajar di Sekolah Kedai Tok Jung lepas tu hubung bakar habis waktu mahalai kasih mendik saya habis pun saya mari mengajar di Sekolah Melayu tapi boleh hadir yang bertahan mengajar saya tapi mengajar Melayu waktu tak kedai kepada Tuhan belakang tu lah taufik dan daya kepada Tuhan belakang walaupun kita mengajar mana mungkin atas tenang kijau waktu. Kalau kita duduk dengan betul akidah tu ya insya-Allah Tuhan berjaya dunia dan akhirat. Ya, alhamdulillah saat ni Kak Fausa pengurus kita dia kata gapo brand untuk guru tadika untuk masyarakat dan keluarga dan pada sendiri-sendiri lah. Bagi saya ni sebut kata guru tadika ni penting lah kan sebab pelajar, seorang pelajar nak pergi ngaji lain pada tarikah lebih dia habis di situ boleh nak pergi di sekolah pondok pula ataupun sekolah mana tu jadi akhlak dia tu pada tarikah tapi sekarang learning ni sebut tarikah dia mahu lebih apa Umi? Haa dah ya Kak Ustaz dah jadi lebih di sini sebab apa? Saya rasa sebab duit gaji kurang yang ni apa panggil perasaan saya diri lah dah. Lepas tu kalau saya, kalau fikir situ tak usah ngajar dulu tak usah ada tadikah, kenapa tak? Sebab apa saya, apabila nak didik seorang biar dia anak yang bijak sana ataupun berguna pada masyarakat masa depan tu dia kena mulai tadikah okay, tadikah ataupun sekolah Melayu ini sebab lo ni sebut tadikah lo ni banyak hal, banyak lah seperti ada berlaku tak berapa hari pun ni lah itu ada khusus apa lah saya diri pun ahli khusus juga. Saya dengar-dengar berita tu orang panggil tak adil lah, orang tak adil bagi saya dan bagi ramai-ramai dah. Di segi mana tak adil orang panggil dia mau pergi dengar gempa macam mudah-mudah dah. Kalau tak kedai kata dia tak buat sungguh ataupun gapo sungguh tu jadi learning sebab kambing, diikat kambing banyak dekat kawasan dekat Umi dah.
Aduh ni lah jadi masalahnya. Jadi kurang dia demo jepeh kali sebut tau kijak raja dia mau suka. Anak boleh ngaji ha habis penyatri boleh kijak tu kijak ni tapi bagi saya ni alhamdulillah saya rasa sebab tu happy saya di sini deh. Patutlah lain kalinya kalau juga sebab dia kata dengan masa-masa sekarang lah ni jadi orang tinggal ramai dah ya terus dah. Gama segimana sebab dia berlaku di tiga wilayah dan hadah-hadah dia berlaku gapo deh. Tapi saya rasa kalau ibu-ibu sini rasa duduk dengan diri sorang ataupun dengan anak di rumah supaya umi wayah ni dah kita jangan apa ni boleh jangan rasa kata iya aku tak ada jauh dunia. Kita ada anak itu ya dia sebagai fitrah kita lah umi. Dan tu hak sama kita. Sebab orang tino ni kalau kira tadi mengata tak boleh hijau supaya yateh. Tapi kalau kat sini dia kata tino ni dengan yate sama lah. Boleh hijau. Boleh ada pemimpin, boleh ada gotu-gotu ni sama boleh hijau dengan yate. Tapi dia Islam ni sama sungguh dari segi mana itu sunat, wajib, haruh, makruh, haram. Sama. Yate haram, tino pun haram kalau buat. Kalau makruh, makruh. Hak tu yang sama. Dalam hak Islam. Tapi hak tak sama sini dengan kalau sebut wanita ni orang panggil harga mahal, dunia tak boleh nak benda mana. Sebagai bunga dunia ataupun panggil pun macam ya lah yang tidak ada sepengah cahaya untuk dunia jadi hak gelap yang dicurah dah. Gapo hak paling senyap tu satunya berbeza dengan lelaki mahar belanja dengan belanja di situ dah. Yang kedua boleh pakai emah beza lah situ boleh pakai emah yang tak boleh pakai kalau pakai juga tu dia kata Islam pun waktu dia fikir diri dah satu dah lagi mana yang maaf dah bukan ibu dia bukan bapa dia laginya apa panggil mahar rupi sepengah kak yate boleh itu sepengah yate boleh rugi ya biar bagi sakar umir dah dia bagi rugi ya sungguh tapi dia kena rupi kepada isteri dia pada anak dia pula di situ lapa retina ha, pada ibu dia jadi lapa benar retina pas satu lagi retina lapa boleh tidur sepanjang masa. Lagu mana tidur masa iaitu apabila datang hei. Datang hei tidak ada buat apa orang situ. Tidur. Orang datang hei lah Tuhan kasih na. Tuhan kasih sebab apa? Jika lah dia berasa mari hebat. Allah Masya Allah Tuhan aku buat apa ni hari ni aku tak boleh maja aku mari hei ni dia kasih. Tapi kalau sebaliknya oh mujo aku mari hei ni tak boleh maja. Mak tu tak boleh lain tu dah. Mak tu lain dah. Haa tu dia. Tu segi saya dah. Dan laginya ada patah kata Arab yang kata mana? Dia kata marakul li amrin azimin imra'atun. Dia kata sebaliknya dia tak kira lah media-media gapo, media pelajari dia tak kira lah media juwe atau media gapo dia kena ada retina. Tak ada retina ni orang panggil orang hati lima semangat juga. Kenapa tak umi? Dah. Yang media sepengar nak perobak teh kalau tak ada orang hati ni. Dia kata kira apa yang baik retina tak umi. Itulah yang panggil penting mana di segi itu dah. Ada satu kisah itu sejarah Nabi itu Ummu Salmah. Saya kaya sedikit saya boleh sikit-sikit banyak dah. Ummu Salmah ni bagi orang pintar dalam masa tu masa ke Nabi Muhammad dia ada lah dah. Masa tu tu Nabi Muhammad SAW kita tu dia pergi tu baik dah tak pergi pergi dengan isteri Ummu Salmah. Tiba-tiba kelip mari suami dia tak ada. Tapi Ummu Salmah dengan pintar dia dengan kuat dia kata mana? Dia kata tak ada sungguh tapi tak ada sisi dia tapi ada sisi Tuhan. Ni Ummu Salmah dengan yang sabar ya. Susu orang mari banyak orang dengan ya orang tawar kana ya tak se. Tiba-tiba dia kata, aku nak rana ya Rasulullah, aku dah tua. Aku dah tak orok. Tapi Rasulullah kata, kalau mu tak orok, orang lain lebih tak orok. Kalau mu letih Tuhan tahu, kalau mu sabar Tuhan tolong. Lalu itulah Ummu Salmah dengan sini ya. Dia sanggup sebab Nabi ambil dia buat isteri. Satu seorang isteri Nabi ya, yang ke sebelah dah. Tak tahu berapa tapi sebelah dia tu dah. Jadi dia ni panggil dengan semangat dia dengan agama yang hati dia tu kuat ataupun banyak. Kita ni doa ya dah tapi ingat tak dah kita boleh wayak jarah Nabi kita dah. Dia kata dia ni sobam nah. Super nak boleh satu bahagian dengan tadika kita ya kok. Kita ngajar tadika. Kalau kita tak mengajar, dia berkata, dia mengajar apa tadika? Dua hari apa dah ibu dah berehat? Yang ngaji dah senapai jemaah. Hak tu hak siya ni siya. Sebab kita dah buat tak jamin no kira. Ngana belum nak berlaku dari masa milik tahun ni buat apa yang tak goyak aku masa tu. Apa tak umi? Buat apa yang tak goyak masa tu?
Bak apa dia bilang masa masa ke de timur masalah lah ni. Bak apa dia tahu ayat masa tu? Dia tanya dia, dia kata nak keluar tak boleh dah. Faham lah perasyakan. Lepas tu dia boleh awak. Ya dah. Bak apa dia tak keluar? Tiba-tiba nak ukar nak wewer. Wewer wah hari. Lepas tu dia ngaji lah si ya. Salah segi saya saya tak padah lah. Ngaji ada si ya. Bahasa Melayu gimana lagi ya? Yang ngajarnya si ya juga. Lebih-lebih lagi bahasa Melayu itu sih ya, bahasa Melayu. Hari ini saya misalnya saya mempunyai jadi belik bahasa dia tukar habis. Bah mana anak kita nak bangkit bahasa kita biar ditinggi lagi dah, nampak? So situ dah. Patutnya dia apabila dia nampak ini sepuluh baru ni ada satu lagi okay? Dia pergi suara mana, dia kata budak tadi kah buat ramah di surat, buat ramah bedek. Bedek apa tu bedek? Pergi bedek ini. Dia kata sebab ni dia tak hasil tadi kah ya tak? Cikgu tadi kah dia ajar? Buat budak ni peradun budak ni nak bang. Dia gini dah, nampak dulu sudah. Dah, ya dia fikir gitu. Tapi ada seorang pemuda yang panggil dengan hati yang kumah agama apa tu anak-anak untuk membela lah cikgu kelas Melayu kita. Dia kata mana? Boleh jadi dengan sebab masyarakat lah ni ada game lah. Lo ni banyak mana masyarakat kita duduk main game. Sampai itulah saya minta sini ibu bapa di sini harap tengok anak-anak kita tak ngaji tadika harap cuik-cuik sikit lah. Ni ada juga pesan oh ngaji tadika tak apa tak nak tak pergi gi tapi tak masuk lah. Tanah ke cikgu mata, cikgu dah lah no ni. Ngajar ke duit gaji saja. Kalau banding dengan duit gaji cikgu tadika dengan kerja raja eh. Langit dengan bomin cikgu dah. Tak padah. Sepada mau pergi baru ni, dia bapa panggil pergi. Apa aku tunjuk pasal eh, dia kata nak pergi naik duit gaji tadika, nak pergi naik. Nak pergi naik, bukan kata, bukan gapur dah. Malah di demo tu, hina pada cikgu tadika. Bukan nak menang duit di situ. Hak ni lah cikgu tadika, dia ingin-ingin menang. Nak pergi demo lebih sama dengan hak raja eh. Cikgu, kru, acan, hak tu lah lagi lah. Tapi panggil les hak lain. Bahasa Jawi, bahasa Syia, bahasa Inggeris lah, cisya lah, dah parah. Ya beza situ ya. Mbak apa tak sama? Kalau kira cikgu tadika dengan cikgu kru kalau lain sebut lah. Maaf dah kalau setengah biar lah. Tapi saya rasa sini dah ikhlas belakang dah. Cikgu tadika kalau yang mengajar, bukan kau datang, ha? Buat ni. Ha, siapa sini? Cikgu tadika, dia tak suruh, dia buat selalu. Pak budak tu buat. Tapi saya yakin kalau besan bukan tadika ni, dia suruh budak dengan tuan-tuan. Dia tak buat, apa ni suruh budak saja. Jadi budak lekat hati, apa mengaji tadika, mengaji lama. Cikgu ayat kapal tak dengar, tak mengaji, apabila ngaji kalau siya. Pagi hari kita, pergi ajar siapa, hari saya dengar tengok sendiri ya ni. Ini dalam umum saja lah, kapal saya. Lalu itulah di sini, saya minta kalau anak, ada anak kita yang kecil, buat gil hari tadika. Sebab budak nak jaya, nak jadi pemimpin yang bijak sana, duduk di tadika lah. Apa tak Umi? Haa, situ. Walaupun Umi tak itu ibu bapa tak ada duit kerana tadika sekolah ni kau datang duit tak ada kutik je tak? Kau datang kalau hak saya ni kutik sekok sehari sebab apa? Untuk budak ipong, ni pandai ipong. Apabila ada pemerik, ilmiah apa, pemerik tu untuk buat hadiah pada dia. Hak ni pendapat saya lah dah di kapal saya. Lalu tak saya minta sini ada kalau dah cuma lah kita boleh boleh bicar sini boleh tahu lama-lama boleh digoyak di kapal mana tak ada lagi boleh kita pergi buka masalah situ dah right, Umi. Lepas tu saya selaginya kalau sebut tadika ni tak kira lah kalau besar ibu bapa ada anak kerja-kerja eh jadi lekeh dah right? Budak tu tadika lah anakku kerja ni lah tapi dia tahu hakikat sebenar cikgu tadika dengan pada yang duduk kerja ni lah ke mana. Sekodah, kalau kijau raja eh, kijau sudah senama klik, berarti tu baik. Kalau cikgu tadika, lo ni naik dah, banyak, 3,000, boleh. Banyak. Dia kata banyak lah, kita ni kata sikit, tapi 3,000 boleh, kalau tak boleh 3,000 boleh, saya boleh dah, saya rasa. Sebab kita duduk tadika, cik asal mana? Sebab saya pun panggil api tadika, buat ngaji dulu dah. Dia kata, kita boleh sini ataupun tak tu baik 4 boleh 5 boleh ada bisa tapi buat apa kau rajuk eh nak boleh 15,000 2,000 tu baik selalu elah lah kat Rusida eh di bawah kan right nak yata dah tu baik selalu dah tapi buat apa hak tadika ni jadi lambat sedangkan 3,000 kau ya leh tolong ni tak denok nama cikgu
Lepih-lepih kek gue apa? Nuk na. Saya tu you nuk. Tak ada lain lah you nuk. You nak tahap tu ya. You kata apa dah mengaji banyak. Tarika lagi, ikerok lagi. Hak lek apa dah budak berehat satu hak ya tu. Datuk kek ya saya di budak tu pening ya tu. Kalau gitu hak alih dulu pening berapa lagi tu. Mengaji lebih lagi tu lagi. Tak apa lah bukit lah mana dah. Kali kira lah para umi. Ha, situ sampai tu lah. Dengar masak mas kare lon ni panggil kada es masa ni jadi yo ini ini ubok ini ukar dengan sebab kita ini amat der oh yo itu saya minta sini kalau saya tak jang lah tak sini wear lah saya soalnya tak sini wear sekolah hajikan saya sebab asal usul kita situ besar situ jadi bezo budak pula kalau ngaji dia hak aku tarika aku bila dia ngaji sini akhlak dia lain baca lain. Jadi boleh akhlak misalnya kita pada pandang kita tanya mek yang punya mana dah. Pasal ni lebih-lebih yang nak wear tu lebih-lebih ni apabila habis tarikan ngaji mu satu kelas lima. Jadi budak ni saya budak lebih pada pening pada dulu ni. Bukan pening saja tapi kalau kalau aku jadi menjadi gila lah kata. Ilmu hak yang wak yang wear tu kita yang wear tu panggil melampaui pada fikir dia kanak-kanak tarikan. Tapi sedangkan dia kata kita untuk mengajar banyak sebab kita mengajar banyak. Tapi dia tak tahu sebenarnya. Jadi dia fikir kata nak buat budak pandang ngaji tapi tak fikir kata budak boleh terima orang yang dia buat. Kalau itulah saya minta ke ibu ke bapak sini apabila ada tarika tak betul ingin ngaji belakang. Dia apa ni? Cikgu tarika apa cikgu ni sebagai mu yang kedua orang ni. Tapi kita ni sebagai umi, sebagai mu kita, mu yang satu. Iaitu betul kali tak betul ya. Dia panggil dia tak pergi. Budak dia kening-kening ikut luar gitu. Budak pergi tapi tak masuk kelas, tak masuk sekolah. Jadi dia panggil. Lalu itulah masyarakat lah ni jadi sebut tarikan ni. Dia mau jebeh lah kau. Jebeh bukan jebeh, bukan jebeh biasa. Jebeh sungguh-sungguh lah. Ngajar kulit situ, ngajar tak lah no ni. Tapi dia tak pergi tengok anak yang ngaji ke tak. Dia kata anak yang baca tak boleh. Sedangkan pergi seumur dia kata. Sebab itulah kita yang hidup. Apa panggil yang hidup? Apa panggil? Ha, yang hidup paling lu atau pun cikgu tarika gini gini gini. Cuba demo deh. Kalau tengok sebut tarika ni, cikgu tarika grup B tahu mana ni. Payah tu lah sebut cikgu tarika. Anu ai fikir saya lah dah. Ha, tengok ni kat rasa dah. Pasal saya rasa alhamdulillah halnya kita pertama dah. Salah silap mana tu pada saya dirilah dah. Ah baik yang baik mana tu pada Allah Subhanahu taala dah. Pasal saya sepengat ada kata orang mengajar ni tak sikap mengajar ataupun mengaji tak lain daripada buat dengan isi hati. Ada patah saya tak silap ada syair. Patah kata Melayu hak tak isi silap hak Imam Ghazali sebab dia kata sungguh rugi orang jahil kalau ada berilmu. Sungguh rugi orang berilmu kalau tak beramal. Sungguh rugi orang beramal kalau tak berikhlas. So situ so di ikhlas so. Gapo-gapo ikhlas. Makan ikhlas kerana Allah. Hidup ikhlas. Tidur ikhlas, kijau ikhlas, buat gapo dengan ikhlas. Hak tu payah sikit napa dah. Dia payah sini adik kita jadi lecoh banyak dengan semak lah ni mata rubik ya bunuh lagi okay, lah ni lah kat sedar. Jadi bunuh lagi dengan buat mata rubik dah. Jadi dia menapa, siapa kau cikgu tarika ni ada satu tarika. Siapa kau baloh? Rubik, tak boleh. Ngajar nak hari. Kau buka lagi boleh kocek je. Ada juga. Saya rasa di sini ada juga gitu saya rasa lah tapi insyaallah saya saya minta sini bukan masalah sini untuk ni yang ni ada. Deh sebab sini kalau kita tak sabar so ya semua kalau kita nak netu nasib diri ataupun nak buat gapo satu kalau sore tak jadi kalau kita pakai agama insyaallah Tuhan berjaya. Dia tunggu sini so ya, saya rasa lah kita bersatu padu bersatu teguh bercerai runtuh. Saya nah akhir dengan lafal mulia wabillahi sabilil haq wabillahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanu ya adit ning bahwa ทำเรื่องการศึกษาสยามเป็นโรงเรียนแห่งแรกในประเทศไทยที่เปิดอนุบาลแล้วก็ประถมเหตุผลเพราะอย่างนี้ศึกษาจังหวัดไม่เปิดให้เพราะโรงเรียนสยามจากโรงเรียนรัฐบาลแค่3กิโลศึกษาจังหวัดว่าคุณจะเปิดทำไมโรงเรียนรัฐบาลแค่นี้ได้บอกว่าศึกษาคะเด็กดิฉันเนี่ยโดยมีอิสลามเป็นวิถีแค่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยยังไม่พอยังจะไม่ปล่อยให้เด็กแค่8ชั่วโมงอยู่กับครูที่สอนเพลงกีฬาสีที่ลามกเท่านั้นเลยไก่ย่างถูกเผาคนที่เป็นครูสอน8ชั่วโมงอันกิโตโดมินาโอเกโตตะโดกะลิมาชะฮาดะรับไปเจสกอลาซายะอนุบาลซายะเริ่มประถมดูซิบะซายะบะกิอาจะฮัดเดะกะตะนบีดิดิสมายะอมอ7ตังนะซายะบะกะลาลุมัยดิตะริกา
Tapi saya lalu mari di mahawicilai. Sebab tu saya kalau mikuan faifan, yak kau tadikan lah, yak kau pondok. Tapi bila saya masuk sampat pondok, pok yang nak anak asih. Sebab apa? Sebab kata anak hak kita hak lobe atau pondok. Hak bijak atalan. Patut orang ngaji anak kita, hak lobe dulu mereka. Itu yang ke satu. Yang kedua sekarang, orang bijak kena ngaji agama. Anak kita habis pahok. Masuk morning, dah lah. Eh, tak kerti alibata. Saya ajar Yawi, Rumi, ponden. Saya pecon cantik yang ponden kosong. Ya, bahasa Thai 8 sarak. Saman 8 sarak, ibtidai. Lepas itu, kau bawa 3 jangwat ni je, au pun onet. Saya bawa, kun mit tong au pun onet ma pipak sa dek 3 jangwat. Ini saya put eng ke Mopo Wedo Sih. Kun au pun onet kong chan, lep kun ma pipak sa dek 3 jangwat. Ya, ta dek nu ye, dek nu medai antroan. Dek nu medai kirati, dek nu medai Yawi. Saya hai dek lian si, siri cepat baca Rumi, si cepat baca Yawi. Anak saya abis patom. ลูกปฐม 1,264 ชีวิตอ่านได้ภาษาไทยมีกี่พยัญชนะมีสระเท่าไหร่และเด็กที่เรียนมาพื้นฐานภาษาอาหรับภาษาอังกฤษเขาจะออกทั้งภาษาอังกฤษเยอะวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเยอะคือเด็กมีพื้นฐานเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมด้วยพลังตักวาแล้วเขาได้ทักษะพื้นฐาน4ภาษาเรานิ่งโอเคตุกปะเดปะบาฮาโซนิบุโตบาฮาโซดะยาวีรูมีกิตาคุณาบุเลยาวีมิสติกินาบุเลSebab Yahweh huruf Yahweh itu huruf tidak sah tak kera'ah. Rumi kena boleh angkit penuh popeti. Pahawa lau tidak bawa bahawa itu ASEAN. Tapi Arab kong lau itu ASEAN telahkan. Bahasa syurga. Anak saya ngaji Malaysia. Siapa kau yang kata Fat ngaji 3 tahun. Fat tak boleh bahasa syurga. Saya maya isi korah. Ya Allah tunjuk sekolah yang benar. Anak saya menjadi hambamu yang soleh. Maya 2 rakaat pergi Indonesia. Doksa boleh Yahweh. Boleh Arab dengan angkit ni. 1 pi tahu nalu saya lihat.ได้ภาษาอังกฤษอาหรับไปเรียนต่อจอร์แดนไม่ต้องต่อภาษาเพราะภาษาอาหรับคือภาษาของชาวสวรรค์ภาษาอาหรับเป็นภาษาอันกุรอานซึ่งเป็นภาษาการเรียนรู้ที่ง่ายนะกิตาวะอิดิฟายโยโยบุดะงาจิตะบารักะนี่สบะกะตอเอาเงาจาตะบารักะสบะกะปอตะดิกะบารักะยังไม่ดูลูอิคลาเกรเบะดิอาจิตะดอกเราเนี่ยตัวให้อุจิกิตางาดุยวะบิกิตะดอกบาลังงาดุยดูลูอุลามะอุสตัดดูลูฟาบังตะดอกดุยแต่พี่บารักะDasar pondok saya, pondok Alawiyah tu, bapa mai di Malaysia. Ngaji Abi Mekah mai wak, tak ada apa. Dasar nak tolong masyarakat. Sebab tu ya barakah. Tapi kemu syaitan ke au ngen ma pen watu. Lalu ni lau yu ni yu kong watu ni yung. Mong wat kha kon doi watu. Tong tolasap mi brand, iPad, iPhone, tuk yang wat kha kan di tong ni. Tu, pandang wanita kena jawa situ. Sebab tu saya tu, wat kha tadika keng-keng. Apa tong, kau malen kat tadika ni. Dua hari tak ada anak kita.5 hari pagi bapa je duk ngau ge duk didik tu lagu mana. Lepas tu lek malai pula anak kita didik. Lepas ngaji tadika, ngaji tadika masa hak tak masuk masuk lekem. Gi tengok kedai buruk. Saya tangan di suan kong yawachon. Nah, lalu ke แก้ปัญหาให้กับผู้หญิงแล้วก็รับปรึกษาให้กับเรื่องทางโทรศัพท์. Anak kita kita telefon lagi tidak ngaya tangan long tau dak pesej 100%. Kalau bukan Islam tak wajak kita tak tahu dak pesej. Tapi etok.Dan boleh jabe tetap tak payah kita tunggu semuanya. Ada sore tu bibi ala je boleh jabe mari ikut kat adik ipar saya maya jenazah. Ah subhanallah. Ni ke sangkom kong kwam lethe. Tu anak mahayu kita. Sebab apa? Diau ni nak kon nam nau nang pom kan kau pergi ke bang. Nang ser pem ni sabdan ni man me ke au pet ke ben pet mae lalu mak beuy hai luk hen ka pen leung pokati. Islam mi ju pue hai puyin ke sing padap ke suai ngam ni lok.แต่ผู้หญิงถูกกระชากแพทย์ของความเป็นแม่ให้เปลือยอยู่แค่นั้นแต่งั้นมองแพทย์ผู้หญิงเหมือนเครื่องอำนวยของเขาคิดตั้งแต่ดีๆนะตินาถ้าเป็นหลักให้เวทีนาบันยังได้ยับแต่จะบอกตินาไม่ดีๆนะแต่งั้นถ้าอาวตเข้มแข็งอบจเข้มแข็งท่านทำโรงเรียนค่ะยันลงมาทำโรงเรียนเพราะยังมีความรู้สึกว่าจะทำเด็กได้เนี่ยทำเรื่องโรงเรียนอย่างเดียวนะพี่ซอสมาเยอมอติโจทาวโซโกเดโซอยากกุพโลทาวต่อสมาเยโซโกเดTiga tahun kita didik anak kita. Tapi kalau didik tiga tahun tak boleh semaya lagi ni kena kecena kita sendiri dah. Tak berkah kita, tak ikhlas ke. Sebab dasar ikhlas ni ikhlas itu pak. Dengan nawa itu kita rebana. Sebab tu tadika ni saya hendui kat tadika. Dan tanpa kaya seorang ni poh kat kan. Tidak lalu tuk lor lom nam dem kong kin. Tuk yang lo melu lewa mentuk pasom alai bang. Luk lo keng ngayuk ni ya.ลูกเรากินใบกระท่อมผสมจะไม่กินตอนนี้ใบกระท่อมมาเดียวบะแล้วเนี่ยนะกินตอนใบกระท่อมผสมไม่รู้อะไรฟิสิกส์เคมีทุกอย่างเลยลูกเราเป็นอันนั้นตีนอปันน่าจะกันนี่อันนั้นตีนอะไรต่ออารมณ์ไงจะยัดแต่การีสปาดูมั้งสปาชายันน่ะตุกดึงเอาเลยบอกตุกตั้งนั่งยัดตาดูยัดตาทานทานตะมุจโจดอกยัดตีกอสามจังหวะบุเลปายบุเล
Assalamualaikum. Okay, alhamdulillah. Kita kita mod belalalah. Bahwa kita teaching lah long milion kita kui ikje cing cing jen chop ti pen wo ti long khang lang ma kwa la kui kan. Kata sang kom pacuban kita nak do ha sajo sajo tak ada kita oi ti no. Sebab kita tahu nak dah wo ti no kita do mana ti lon. Do kena gapo ti lon. Paga kita tak pade. Kalau kita paga sebab tak leh sle dia dia mula dak pile suami lagi dah. Pile gu. Khalifah Umar ada satu hari itu ada yatai seorang itu mari mak utang dengan Khalifah Umar tu anak yatai dia dakwa pada dia. Khalifah tanya, "Bapa dakwa?" Dia tanya, "Apa hak pak untuk dia?" Khalifah Umar kata, "Yang satu pilih mak yang baik. Pilih mak yang dia hai ke lok. Dia tak pernah dia tidak pilih mak yang dia hai ke lok leh." Orang nak jadi bini, saya nak sama orang tanya, "Bapa Umi, kap, lawang perempuan dengan lelaki ke lelaki pilih perempuan apa yang lebih baik?" Bok perempuan pilih perempuan ni, perempuan gamlang pilih orang yang jadi mak yang akan sang pemimpin dalam masa depan. Perempuan pilih perempuan, perempuan pilih chauffeur แห่ง ชีวิต. Sebab kamu adalah orang yang akan membawa saya ke syurga atau neraka di dalam tangan kamu. Saya berkata dan sembah, saya berkata dan sembah pegawai kereta 1 atara. Orang yang menjadi anak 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 ที่แบบมืออาชีพนะแต่มนต์ว่าไม่ในดุนยาที่อัลเลาะห์ทรงทดสอบว่าล้อมเนี่ยนบีอาดัมเนี่ยชัยฏอนเล่นไม่ได้นะท่านชัยฏอนเล่นกับใครเล่นกับท่านหญิงฮาวาแล้วเราเนี่ยแหละไปเล่นกับท่านต่อเพราะชัยฏอนนี่ชัยฏอนมืออาชีพชัยฏอนไม่เคยหลับเคยนอนแต่ชัยฏอนเล่นได้และผู้หญิงก็ถูกเล่นด้วยชัยฏอนแต่งั้นก็คิดว่านี่คือสิ่งที่เสริมว่าระบบการศึกษาเราต้องกลับมาทบทวนถ้าอบต.อบจ.เข้มแข็งท่านว่าให้มุสลิมเราเนี่ยเข้าสู่ระบบ เอาครูตาลิกาแล้วก็ทำระบบของเราเองเพราะว่าระบบของการศึกษาตอนนี้เขาก็ให้เราอิสระในการที่เราจะทำด้วยระบบของเราเอง ชัยฏอน 100% คือครูมุสลิมนะโรงเรียนชัยฏอนตื่นเช้าขึ้นมาคือคุณต้องละหมาดซุนนะฮ์ดูฮาคุณต้องอ่านก็อ่านเดือนรอมฎอนก็คือเปิดใช้โครงการ 1 คนทุกคนต้องวางงานเพื่ออ่านอัลกุรอานเพราะงั้นคิดว่าถ้าเราบริหารด้วยตัวของเราเองเนี่ยฉันเชื่อว่าอัลเลาะห์ดูแลเราอยู่นะฮะแล้วก็เชื่อความบารอกัตของครูตาลิกา Terima kasih kepada Kak Su dan tamu bagi kami. Nah, dan kesimpulan Kak Su saat ini, kalau kita kesimpulan pendek-pendek, iaitu apa? Satu, kita kena sabar. Dua, kita kena ikhlas. Nah, soalan terakhir ikhlas kita ni. Kita jangan sangat gitu kira tolong goni Islam lagi, goni Islam lagi. Soalnya tu, hok Islam lagi saat itu. Boleh jadi ya ada kelebihan, hok lebih baik lagi. Nah, tapi hok sini ni kita kena soalnya tu cita ataupun fikir gitu ya lah tu. Kelebihan hok Islam kita lagi saat ni eh. Gapong eh. Nah, no ya tu jangan kita gaduh tu. Kan no Islam gini gini. Ada soalnya tu ya diwasa sekat anak kau eh. Duh li, Islam kita tak zoning. Tuh yang kita ni seolah tu, wih, orang yang lebih maha pemurah sekali. Tapi gapo-gapo seolah tu semua kat serata ni, sabar dan ikhlas. Nah, lepas tu soalnya lagi dah, ya, oh, no, ya tak panjang, rasa kecek ni dah. Panjang sikit, oh, itu 10 minit ya lebih. Nah, tapi tak apa lah. Lagi kita ke kira denda mula. Nah, lepas tu soalnya lagi kita nak tanya, iaitu Kak Rusda dah. Seolah tu kita nak wih Kak Rusda, oh ya juga, atau peran ni bagi Kak Rusda diri ni ada. Soalnya tu orang ni ngah tak biasa tepuh dengan Kak Dok sekarang dah. Boleh jadi ngah tu suami tak ada mati ha, dah. Anak tak ada yatim dengan sebab tak ada anak lagi nah. Tapi nak ayat tu ni dah, yo dah seorang bomo ha, apa saya ya ni dah, seorang bomo. Tapi ngano ya sanggup nak mari kijo dan gapo panggil organisasi deep heat ni nah. Ada sebab gapo dah. Tak harus dah duk mikir gapo ya ngano ya boleh nak hidup sini minta ikan harus dah royas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rusda binti Syafi'i. Umur
duk come, duk saiburi. Atau habis ngaji itu habis ngaji di Tamasat. Kena teknik kan pet, bukan bomo lah, bukan bomo, yo. Tapi mau pergi tapi bomo, lebih hebat lebih sak lagi. Saya tak lewat li, tapi saya mau cakap agak lah, besar agak boleh. Yo, saya habis teknik kan pet, dok kita mau kita jalan lah ni. Waktu pernah saya so lagi itu saya dok dipis sama kaum setri jauh jauh dan patah itu sandi pap. Bicara tentang apa tentang hak anak yatim, hak ibu janda, hak wanita dari tempat temu itu. Dengan kode E ni, kode E petani yatim ni lah kode E berlaku musibah ini. Saya minta maaf kalau saya nak guna bahasa Cina campur dengan Melayu dah. Yang sebab diri saya pula belajar diri kira apa. Lepas saya diri saja pada masa lepas tu tak usah khabar kata tak usah dapat okey royak tak kata bahasa ni sangat penting. Bahasa tu sangat penting. Dulu saya bangga, sungguh-sungguh. Dia mau yak tahu, dia mau kecek macam kak tai, pun tai chan mang doi. Humcai. Tapi tanya tak cek Melayu lagi tak? Pelek. Waktu benar kue aja, kue belajar, kita kue belajar. Lepas tu, kita kue nak sapa kepada orang yang ramah, kata bahasa sangat penting. Okey. Masuk mood asin. Ibu tak kecek Melayu. Kalau boleh sikit, maaf lah ibu lah. Ya. Oh ya tu, alhamdulillah hidup saya ya kecil ya beranak mari siapa learning tu kan. Hidup saya dengan kada eh molek sekali. Kada eh molek. Saya ada keluarga yang molek. Ada ibu bapa. Saya duduk dalam kulungnya tepi rumah semua tu orang molek lah kau. Dan mau wibing saya siapa habis boleh habis ngaji ponok. Duduk dengan juru tak ada lobek apa. Lepas tu boleh hubung apa tak saya boleh ngaji siapa sama saat. Abang ngaji teknikan pet. Sepanak ya tu. Kata kada saya dulu saya tak usah tahu kata kada petani yatim tu gapo. Tak tahu kata orang lain duduk lah ke mana. Saya ada lok sang tua. Lok ti suai ngam ni wangi. Lok ti suai ngam. Lok ti orang lok ti kaya kita tu eng ko. Menang suai ngam ni. Tak ada kata mi mireng rayu lain ni ciwit. Tak ada kata abai keluarga tak ada kata kena iga kena berlaku tak ada tak usah tepuk benda ni goyah lah dah tu okey kalau suami mati ataupun suami hilang ataupun anak yang mati ni puasa MSNO kak harus dah tak tahu ya lah aku remo dah saya dulu tak tahu ya pahak penting sekali saya tak tahu tak ada kada ebek ni dalam mahito waktu pahak penting sekali padahal lubeh ngah baca becah ngah so ni tak ada cahaya ni tak apa kilo ni gana benda ni tak sapa gana benda ni hilang dalam tempat teh tempat hok berlaku situ tapi benda ni tak satu bit luar ada orang lama lagi tak tahu lepas nak tanya Kak Rusda lepas ada tau Kak Rusda lepas dah dalam lingkungan tu lepas tu mai tahu kau bagai hok dok jadi lo ni rasa Kak Rusda hari dulu dengan lo ni bezo ke ataupun rasa besi mana tu? Ya, lepas ada saya ngaji sampai P3 nak pipa dah, nak apa dah ngaji dia sangat ajak di wakai waktu bangun lagi wakai tepat mula-mula saya turun ki tu saya turun di gebeng ni bahan patah ya ha gimula-mula awak sekai mula-mula. Kau benar saya kejut sekali. Apabila kita saya hitung tepat teh, kan? Ramai saya mula-mula tu ekapung waktu timur penuh ada. Patut abe-abe tahan penuh. Ramai ada ekapung di abe-abe tahan itu nanti. Patut ramai yang mula-mula saya nampak tu. Oi tino saja. Budak, oi tua, oi tino lah penuh. Oi ate ada di tepi sejak, oi tua. Patut ada unga lagi mari budak lu. Mana tak cuang wai kok hilang. Wai tentai wai run tu, wai run jadi wai tangan. Tak tahu gimana. Walau pada tu saya beli tuang kiri ya dan tepat teh. Ada pungkan gigi tuang gizi arah tepat rumah hok laku tu.
belagi kecek, belagi tanya kobra, belagi apa. Benar saya tahu tu saya kejut. Saya kejut kata. Ada juga orang yang kendaduk tehari lagu ni dalam rumah kita. Padahal tak ada pejekal yang ngomong saya. Tapi saya tak tahu. Dia mau tehari yang benar ni lama mana, saya tak bisa tahu. Saya tak bisa tehari kata karena itu belajar lagu di sejuk sah. Saya tengok berita mula, saya tengok pak lu kasih nak gapo sangat, apa yang dia buat. Bos saya tahu kata dia mau lagu sebab dia mau tak lima oh ben. Kira mula nur hayati kita kena bunuh atau kena rogo sutai keluarga tu. Saya sedih segala, saya sedih tam. Di saya tam nanti di sun hok berbah kong tu eng lah kata kau keluar tu mata lot. Tapi saya tak usah tahu kata teman yang mi ikut bahan yang saya jatuh. Alhamdulillah, pokoknya bila saya ditepuk kayak itu tuh, saya kelihatan pikirannya. Apa lah, gak ya, atau sekarang lagi saya dari rap dulu sih tentang lo, ini tuh mencok, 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 mencok. Mencok, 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 kata tanya, sama tuh enggak, sama tuh enggak tuh. Cuma kan, kalau nak pun hanya main supah dengan lo, sama ada juga, ada. ฉันทำอะไรอยู่เมื่อก่อนทำอะไรมัวแต่ทำอะไรอยู่ทำไมไอ้เรื่องตาเหล่านี้ที่อยู่ใกล้ตัวมากๆยากกว่าเดิมลิเบียยากกว่าเดิมแต่ก็ยังคนนั้นใจตั้งพอต้องลองดีละพอบิลส์ใจตั้งหูถูกไหมใจโยตั้งหูกับตัวดูเฮวีฮิกมาใจโย่สักตัวก็รู้วิสัยโย่บุลิคันนะกับตัวบทบาทใจโย่ pada masyarakat tu ada lagiPada adik kakak, pada pinong Islam itu semua ada ikhwah. Semua tu kan membinongkan. Maksudnya itu mereka sudah ada yang cepat, ada yang untung cepat juga. Saya apa yang kali ini? Lepas pada itu saya mula tanya diri kata, saya nak ada apa lagi? Kata saya boleh nak buat untuk nak boleh tolongkan ya boleh ngamuk kata ya di adik kakak ya di semak sepok saya juga. Hari tu saya pergi ngebing lepas pada kita kecek kira kita ada buang dengan ibu kan. Saya pergi sekarang yo tepat tu rumah kita ada kot mahfizid, rumah kita ada kot mahfizid, ada kot air kan super kot cucun benoning tekel man pen ke กฎหมายต่างๆเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากที่จะทำให้ทุกคนกลายเป็นผู้ต้องสงสัยกลายเป็นผู้ต้องหาสปอุสตะมาบุเมียอดีตคือไม่อีกแก่ลิมอทังบอกเลยบอกเลยมาลับปะตุ๊กแต่กลายเป็นว่าสรุปแค่ว่าไม่ได้มีความผิดอะไรลิมอทังหัวเยือดได้เลยตู่ลิมอทังหัวเวบินิงอันโนะนาติลัวตุ๊กไซโยไปแห่กับตุ๊กSayu diri saya, wasat diri saya pahaya kata okey, seorang ibu duk tengok anak tu kan dengan kadar ebat ni ya. Seorang ibu duk tengok anak sebab anak-anak tu kan ni tengok yo. Kita fikir lah kata kalau yo besar siapa jadi wairun jadi wair tangan dengan kadar kut mai hok samat amnuai wi anak kita tu mudah nak kena igat sangat. Bagi saya tu tak ibu seorang ibu tu bimai kalau jubuh pun bimbang kalau nobes pun kira pulak dekat dan ketong ke pokok ni pulak tak dengar kata bimbang anak tina pun bimbang anak tina banyak mana kok kena kita hal kedua kata tina dalam mahita tu kena roboh banyak mana seorang ibu tak dengar kata bimbang semua bimbang mujo nampak anak rak kita beranak anak tu baik seorang tu mujo bercakap alhamdulillah syukur pada Tuhan tapi duk nak kena ibu meh. Hak tu adalah soalan. Soalan kata hari tu kata nak duk baik no. Kita kembali kepada Kak Su telah siapa dah ni kata Tuhai telah sebut cirak perawijannya cirak benar tu benar Tuhai royak tu kata Tuhai takkan bubuh nak asyik satu ukir, satu bulungnya kalau di
diri dia tak ubah sendiri. Tak ubah nak asyik dia, tak mula nak ubah nak asyik dia sendiri. Hak tu hak benar kita kena buat katak soalan. Hak saya nak tanya, kita sanggup ke nak duduk? Nak duduk dengan kado air bag ni? Nak duduk dengan kado air bag ni? Kira air bimbing dengan anak, dengan diri, dengan keluarga, dengan tok laki bag ni siapa? Nasib mana-mana lagi tak tahu. Diri saya sorry, saya tak bisa berlaku, tak bisa tepuh dengan benda ni. Tapi saya tak sanggup. Saya tak sanggup nawi anak saya, cucu saya, dengan tilpah saya tepuh dengan benda supaya kita tak kena tepuh lah ni. Makna kata kalau itu kita kena mula fikir kata kita nak ubah. Lepas tu kena buat tak kira lah. Makna kata buat baik kita tamah. Apabila tu hey, we kita duduk dalam keadaan abad ni, we kita boleh tepuh benda abad ni. Makna kata buat baik kita mula tamah. Apabila tu hey, we kita tahu, we kita ilmu kita sekarang tu, tugas kita kau tamah. Tapi nak kata tu hey, we jalan. We jalan, setiap saya jalan. We jalan atau nak pilih atau nak buat ke tak buat. Kalau hari tu saya pilih kata saya nak klik duduk saja seposok mau tu klik nak kerja, duduk kerja biasa, ada gaji, ada gapo boleh apa tu? Sango keluarga, sango ibu saya, bapak saya. Tanggo tu pada. Hari ni tak ada saya di sini. Saya tak pada lah. Lepas tu saya tak pada kata benar ni nak berlaku gapo lagi dalam mu kita. Tak lama lagi orang tu yang di BNN. Tapi hari itu saya pilih. Tuhan apabila Tuhan jalan pilih, saya pilih. Pilih apabila saya tahu, saya sedar, saya kata Tuhan wi rahmat, Tuhan wi rahmat pada saya. Saya pilih untuk nak-nak guna semua Tuhan wi. Tak sudah wi saya kecek banyak. Tuhan saya mana kecek, Tuhan saya kecek banyak, saya kecek. Tuhan wi saya tahu tu saya kena goyak. Tuhan saya ada orang saya kena tolong. Tapi honoria kita ni, kak ibu kita, kita diri tolong kok itu kali dogi. Tadi ibu kita ni mau sedih sekali. Apabila berlaku sini, morning kena musibah, mula kena pengling di tangkan apa pak? Dalam kapung pak tak berani nak dicari, tak berani nak ditanya koba, tak berani nak dok kali. Takut. Kita kena takut bisa pala mana kita sanggup kok nak anak kita pun dalam keadaan takut baik tu siapa Pak ni soalan hari ni buat kita buat tu kita tahu tu hari kita jalan pilih pula dah suka tu hari yang ni kira yang ni fikir kata semua tu hari uji ya tu hari tu kita boleh fikir saja dia kata om buat gano tu hari buat ni nak gano kada ewek ni tu heavy tu tu heavy jalan walaupun tak leh walaupun hari ni kita pilih jalan untuk kakamu tu hedok untuk nak gago kamu cakap seledok tu pun kalau walaupun mati di hari ni pun tu heavy jani kata tu heavy we benar lebih lagi wei serugi orang yang buat kerja Islam. Pak kita takut gapo? Hari ni kita minta wei kita buat untuk buat kita diri ya ni. Buat bar kita saya bagi saya boleh ada peluang saya pilih jalan untuk main hidup ni saya pun tahu dah tebut bahasa saya tamu saya pun insyaAllah tamu kan amanah ini siapa kami diri sudah we mulai sekali lah we padan dengan Tuhan we amanah ni bagi saya lepas tu kita diri hari ni anak kita suami kita lo ni kadang kita bukit kadang yatim mungkin saja anak yatim lah. Bukan saja anak yatim. Kita diri dia ada kadang
Tuh lagi nuntut dah lego 5 tahun tu yatim cekak. Gapo lagi banyak kau lagi. Adik tino, anak tino kita dok orang kat dek eh tak ada tak nak tak dok kia jago. Ado kapung nak lekat eh satu-satu ge. Anak nak tino dok kok bakok, dok kok gapo. Mungkin bakok punah dah. Tapi dengan kita, tak ada nak kawal anak eh. Tak ada nak kawal kat adik-adik tino kita. Yuk sampai gapo kita buat apabila kita duduk dalam keadaan air lamai sepengah apabila sepengah saya duduk bakok dulu saya duduk bakok dulu sampai apa dia mau usaha pelajar duduk usaha nak buat combrong buat gapo untuk nak jaga kat adik-adik makna kata tu lepot bak yuk tak mau punya juga padahal aku cintakan keadaan air pokok biasa tu ke macam nanti nah macam futbak kalau kan dengan keadaan air sengup sup biasa ni mantap macam macam nanti le kada nanti kong rau pagi sore pelajar pagi sore pemuda belajar tambah ilmu untuk kerja kayak kamu saya diri puncai saya itu saya ngaji sapa habis ngaji dengan pancai lah pancai ngaji sapa habis tek di kantet dulu saya diri saya pun tak apa lah tahu yang mula-mula lagi dah kata diri saya tu benar ilmu ni kan saya tahu kata you boleh guna untuk masyarakat boleh ilmu semua boleh guna untuk masyarakat semua walaupun kita ngaji kesir walaupun kita ngaji bomo walaupun kita ngaji panduk walaupun kita ngaji banci pun semua kalau kita niat betul kata kita nak buat untuk masyarakat semua dah jalan walaupun saya duduk makan gaji dalam dalam hospital pun saya cari jalan untuk ilmu yang saya ada tu boleh siapa boleh tolong orang lagi makna kata semua ada jalan tapi kalau kita nak kira tu hari ni supaya ilmu sangat penting tapi cara astu anak week pehe kata apa sangat ilmu kita benar kita hidup hari ni ilmu kita boleh jalan untuk hari untuk gapo. Kalau hari ini kita fikir atau kita yang dibomoh lah kan? Nak kerja, nak ngaji. Nak kerja, nak ngaji. Okey, padahal dah cukup hari saya. Ilmu tu boleh guna juga. Tapi guna untuk diri saya. Tak ada boleh ke orang lain langsung. Masa pergi panik, kau pergi ke lain. Masa pergi panik, kau pergi ke lain. Ya, mari Reza. Boleh cakap semuanya pun nak amin. Walaupun boleh sikit-sikit pun nak amin. Nak cium tu buat bat kita tanya diri wis enggak kata dengan kada elonin buat bat kalau kita lain pada diri untuk diri kita untuk diri keluarga kita untuk orang lain lagi orang tepi kita orang yang nama orang yang mencua pen pino kita tu gapo lagi kalau hari ni orang tepi kita susah saya tanya so kata kita tak tanggung no. Kita dah tengok orang tepi rumah kita dah susah dengan kita tak ada rumah pekal padahal kita boleh tolong benar ni semua kita tak tanggung kita nak jawab dalam hari akhirat waktu saya nak kirim kita tanya diri banyak kalau kita kerap benar kita rasa takut rasa dah bimen dengan sebab dunia tu kita nak napok lagi kita banyak lagi kita nak buat banyak lagi kita boleh buat kita duduk dalam jemaah duduk yang jemaah lepas tu buat gagah banyak tahu kita boleh buat ya ok mula-mula panjang dah terima kasih semua ya. Terima kasih kepada Kak Rusda lah kak mana yo ya atau yo bagi yo ni cok dengan kak doer lah dengan kak doer sana dulu ni yo ni sebagai orang yang duduk dengan gapo orang itu perane yo ni ada roka go yo ya itu yo sakni ya itu perane untuk diri sendiri ngah perane untuk keluarga gapo bisa itu dengan ibu bapa gapo ni ha yo bereh deh diri pun yo bereh tapi ngah masyarakat ni yo kita siapa ha supaya ngah kita lo ni kalau kita mikir go kalau anak kita re ngaji skoda to panang ngaji yo tapi benda lain lagi ya tak pandai bisa itu no gapo masuk dengan orang ramai ataupun gaul dengan orang ramai ni tak pandai
yo rugi juga. Nah, seolah tersini ni kita lolo ni mak pakak akak atau kalau wak kita wak kesimpulan kak Rusdago ni kita pakak akak ubah dah, ubah diri kita sendiri atau kita nak nak lagu mana ni pasal kata nak we kita ni rasa sama dengan orang lain. Ha boleh jadi kak Rusdago kita hari ni gacak sedar eh kata oh nak we demo ubah diri sendiri untuk we sama rasa sama dengan orang lain. Boleh jadi dah hari ni dah bagi ibu ataupun bapak diri kan. Agak atau mana demo orang tak kena. Kita ni orang kena, abis mati, anak mati. Nah, perasaan demo tak sama dengan kita. Tapi nak ayat tu kita jangan kecek gitu dah. Walaupun ibu, bapak, nasib macam tu dah. Tapi nak ayat tu dalam nasib macam tu tu ada kebaikan belakang. Dan nak ayat tu semua di situ tu dah. Foto hewan we kita ni, ya ada kebaikan semua dah. We kita duk hari ye ni kan. Ingat tu ini cuba eh bagi tu he. Ini ni tu he nak pergi kita. Kata eh kita ni kan itu apa kasih tahu mana ataupun teh he tahu mana dengan benar hok yo itu cuba dengan kita dah situ tu. No ya tu dalam keadaan eh supaya kak harus dah ya sak ni dah. Yo cok dengan kak eh kata itu apa yo tu pergi kapung geben tu yo gitu dengan kak dok eh besin dah. Saya no ya pengalami adik adik pegue dah adik ya ya di bomo gue dah di tempat saya sok ge. No ya tu yo ni orang lego. Nah. Pasal tu kecek nayu pun tak ana. Orang Islam kita juga. Patut yo ni dengar ke ado emo kita ni, yo dengar sekoda tu orang emo kita ni kena langah hok gini, kena wak zoleng gini. Tak ada biasa tu wong ki kapung kata, "Eh, tak ada eh sungguh hok orang kapung kita kena ni, kena gapo teh." Ya tak biasa tunggu. Hari tu saya mik yo gi kali. Saya tergi kita gi kali, nak kita hawa tu ke ado eh sungguh ti hok orang kapung kita kena wak zoleng ni. Biasa mano eh? Nah saya wak gi yo itu. Wagi tu saya duduk fati ya lah atau ih rano he adik ni boleh duduk senyap gini kecek pun kurang kecek biasa ni ya orang kecek banyak ya orang wahi tanya dah tapi hari tu ya senyap saya duduk tengok je pak ih lolo ni buku tiga dah ke sebab adik tak makan nasi gi he. Nah saya duduk kata gitu rano boleh adik senyap pelik ni wah sedak-sedak duduk rasa siap lah salah rasa saya ni waktu orang adik gini ni. Abang dah le buku kakak buku lima. Fok saya bawa makan nasi pagi tengah hari pete sekali. Jamuk lalu dah makan kali dah tiga piye jamuk makan jamuk tak ke. Makan ke buku pak tengah tu. Makan nasi sudah saya tanya yo. Saya pun nampak yo makan nasi pun tak lalu yo ke. Saya mikir nah tu. Ih, adik, adik sakit perut ke? Nah, ataupun sakit pala ke rano he tak kecek pun rasa. Ih, kak rasa salah ni waktu orang adik mari kampung gini ni. Tanya yo. Apa ke ada eh ya jawab saya tu apa? Jawab semua kak Rusda jawab saat ni iaitu co. Ya tu lah ilah lulah ya tu. Ya tak biasa temeng ni dengan kak ada eh tu. Orang kampung kena gini ni. Belum ada tu ya tu ya duduk dengar dalam berita. Ya duduk dengar orang goyak. Ya tu ya tak sama. Hawa ya tu orang kampung diri ni. Nah, ya tahu dah kata warga eh gak ada eh hok suruh ti ni gini. Pahano satu lagi ya tengok ya to Allah. Lolo ni ya to kalau bagi yo perane hok penting kali iaitu ibu. Dah, supaya pengen kak Umi atau hak ni perempuan iaitu tiang negara. Supo juga ya to lah semua lah ya to mek sejak hari tu tu ya to ya ni kena ubah dah diri ya sendiri pasal ya to bukan ya to ya sekoda duk semua tak harus daduk dak sakni dah pasal ya to ya tak leh dah duk sekoda to untuk ya seorang ke ataupun untuk keluarga ya saja ke lolo ni ya kena wak kijo untuk masyarakat dah kita jangan terlupa. Nah tahe we kita hidup ni ke bukan sekoda to kita nak duk kita seorang tapi kita nak duk untuk orang ramai lagi. Kita ya di pedoh gini eh. Misalnya kita mati, we demo boleh boleh sebut kata Allah, "Hei saya Kak Rusda mati hei. Yo ni Allah, jakso ya banyak dalam kampung sekali. Kita we hidup ya di be we ada besen tu. Bukan kata je siapa kata, "Eh mujur Rusda mati hei." Oh, no anu ya ni kalau kita kira kok
siapa bagi masyarakat. Ha tu, kita tak sewi ya di gitu dah. Sebab sebelum ada kita ni dah, masa pun ada tak banyak dah kita nak minta wi kak Umi dah goyak supaya terperane bagi orang wanita dalam Islam dengan rengkah-rengkah. Dia kata perane bagi wanita diri ni ada gapo lagi lepas ada kita kecek saat ni. Saat ni kita kecek dah we pehere, tapi ni kita minta we Umi tambah sikit gi untuk kata ibu boleh make benda ni kelik gi rumah tu renungkan kata kita ni siapa nak kita hak tu. Ya, silakan. Terima kasih yang kedua sama penceramah saya. Anak dah, sebagai anak-anak dah. Saya yang terakhir. Belum malam ni buat anak saya di sini, anak dalam saya dalam Islam kontak kepada saya ni. Sing rek saya kit ke kua. Saya ada wituyuk dah, wituyuk cum-cum kampung dia. Lepas tu kalau ikut nibong dia, saya dengan suami saya. Kalau nibong dia tu suami saya pen puan mereka nibong dia. Kalau benesta kampung dia saya sendiri. Saya bok wa dek nga kampa pho dai hru kampa mae dai tae dek mai mi sit thi cha kampa sasana ya yatten ko miskin ugamo miskin duit tapi tak le miskin ugamo. Sebab tu ibu pananmu yang pertama panan mencari ilmu. Peranan mencari ilmu tak mesti kena pergi majlis kalau tak ada. Kalau boleh pergi, alhamdulillah. Sebab apabila kamu pergi ngaji di majlis ilmi, malaikatnya walong kula ko doa. Lepas kun ko jadi dapat bercakap ของความ pen rahmat. Tapi kalau tak ada, lah ni sangkom online. Ulama kukun siapa dalam rumah. CD ada, VCD ada, TV ada, pilihlah apa kita nak. Tapi pilih yang hikmah. Nabi suruh buat buat barang yang betul, akidah yang benar. Kita sama anak Melayu, tapi kita bukan besar dengan sama Islam. Kadang kita jahiliyah, kita bermakbuk pakai kubung apa hari ya. Saya masuk mahal, saya lapi 2526, saya tak rasa pernah nampak pakai kubung. Saya nampak orang tua pakai kubung, nampak orang mati dengan pakai puluk. Saya masuk ada comblong, jampin dia ada seti muslim, tong kumpung. Sampai dalam halai saya, orang masuk Islam banyak. Sebab Dr. Imran Marlulin, itu besar saya, ajar percaya Islam. Kon kau Islam, kau rap Islam, ya mak. Tapi kalau kon nalar tiwat, kau tak tahu sasana Islam. Saya tak tahu kata hijab, wajib. Saya ngaji 3 tahun. Saya lao. Saya bawa kacan, eh besar si pen Kristian. Acan besar si pen Kristian bawa, kon ti lian sang kom hiya manusia, wituya, alai ti hen wadi, tong tam. Saya ก็เลยบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ขามหาวิทยาลัยไม่ได้ให้อะไรกับหนูเลยมันคือมันไม่ใช่เบ้าหลอมของชีวิตมันคือคุกขังทางปัญญาสยาละออกปี3นะแต่ตอนนี้ยาจบปริญญาโทบริหารการศึกษาเพราะถือว่าการศึกษาไม่ใช่ถูกตีกรอบในห้องสี่เหลี่ยมแต่จินตจินตาซาก็ยังอยากจะทำต่อ PhD โดยเฉพาะเรื่องของ Management Islamic นบีดะวะห์13 ปีดะเลมมักกะห์23 ปีดะเลมมะดีนะห์Ulama Indonesia kata tak kenal sejarah, tak kenal diri sendiri. Saya pernah pergi Aceh, tak kenal siapa. Saya tanya anak petani, ada pi ada di Aceh, di sama Umi, di Senambin. Anak lelaki anak perempuan saja kenal, tapi dia tulis palah, jindi talap. Nah, kemudian macam petani. Saya anak pemimpin akan datang. Kun kuh taya kong kan tamngan pi Islam. Orang Aceh, Dr. Aceh, Profesor Aceh kata, Kak Aceh menjadi abangmu petani, mu menjadi adik. Kami mari ziarah Aceh sebab kami tidak ada sehari sinami. Bahasa salah. Kita bukan sekadar kita sini. Dek-wadek kita di Rohingya, dek-wadek kita di Syria, dek-wadek kita dari Palestin, dek-wadek kita Syria, puyeng tong, tukri tong. Kita, subhanallah. เรายังกินได้นะทุกครั้งที่สายนั่งกินข้าวสายกินข้าวได้พี่น้องสายกลับไม่ได้กินข้าวสายกินเสร็จแล้วแต่ที่ว่าพะฮีที่ข้าเมงุดไปได้กับพังที่สามสายกินนักกินเสร็จแล้วสกอลดีดีผู้มีเป็นอาการผู้มีเป็นสกอลที่น่าล้วนล้วนอย่าอาจจะ3 syarat ya syarat pertama didik keluarga syarat yang kedua didik anak syarat yang ketiga didik untuk masyarakat
bakal bahasa Inggeris, bahasa Arab. Saya nak pergi tak tiga ni. Ada yang saya gizik tu tak ada sampah, sampah di tempat dia, tempat Antuan Center, orang berihan, umur 27. Sebab mak dia lepas pergi PGM, pina Palestin, pina sebelah orang. Pina sebelah orang Indonesia lagi atas bagai di Palestin, lulus dua orang boleh pergi. Budak pelajar Wailun seorang dengan dia dua orang, kena bawa kereta pergi Palestin. Atas sebiang penya. Sapa atas kuat dia terung dan, dia pergi kap lot ya ni, dia pergi terung Palestin dan dia tu. Lambat. Tapi apabila dia kap macam Indonesia, tak ubat ihat siya syiwit. Saya tak ada nak jumpa dengan dia lah, jumpa seorang lagi, hampir sambut saya. Ini keperhatian kita. Kita, alai tuk yang ki man keut khun, man keu kuam suy ngam ki Allah di song patan. Sebalik ujian ada hikmat. Kita nak boleh anak kita sakit. Bon kuam yak lambak ni, mi kuam seduk sebal semua. Saya ไม่อยากให้ว่าฉันยังไม่อยากให้คนมานั่งเห็นว่าน่าสงสารผู้หญิง3จังหวัดเราอยู่ได้ค่ะไม่มีคุณเราก็อยู่ได้เพราะเรามีพระเจ้าไงแต่ลูกเราต้องไม่กำพร้าศาสนาลูกเราต้องอยู่ในสังคมให้ได้ลูกเราต้องเป็นทายาทกับการทํางานพิสลามให้ได้เพราะนั้นบทบาทแรกคุณต้องเข้มแข็งคุณต้องหาความรู้ให้กับตัวเองมาชะลักะลอนิงกิตออิลมูยะบุเลซะฮกิตอดบะบะยะออเรตินอปกิตอเปเรจิฮัดอิลมูจิฮัดอีโคโนมิกกิตอเปเรจิฮัดบะนักทาวะลากLebih lagi lah ni kena jihad jiwa kita sendiri. Mah tu wong, saya pergi jalan bagi mah tu, tino kat bubuk beli mah. Anak kita banyak orang tak ada orang nak makan nasi. Dia boleh beli mah lah kat tangan dia. Sebab tu ni peranan kita. Peranan yang kedua, peranan keluarga. Peranan yang ketiga, kita jadi ustazah masyarakat. Walaupun kamu tak pandai syamah. Walaupun kamu bukan ngaji agama. Tapi agama Islam untuk semua. Sebab tu saya kalau pergi sama mana-mana orang Sie. Pinong saya orang Sie. Bakat hekan 3 jangwat โทร มา จาก Surat. Nong Lan ผม ไป เยี่ยม ได้ มั้ย เยี่ยม ได้ พี่ หนู ไม่ มี ปัญหา เพราะ หนู มี พระ เจ้า หนู อยู่ บน เตียง หนู ก็ ตาย แต่ พี่ ไม่ มี พระ เจ้า พี่ จะ มา หา หนู ได้ หรือ เปล่า ล่ะ Tapi kita takut. Takut kita ni kelek gi ngan Tuhan. Ni soalan kita nak jawab dia tu nak jawab apa? Sebab tu saya hari saya cun Rong Pua Muhammad Afdan ni. Saya benar bahasa hikmat dia ni semua kalau jadi syamah mana ya akan akhir dengan ta jong melai ที่ ได้ พบ กับ พระ เจ้า ของ ผม jong ไป บอก ว่า ฉัน ได้ บอก กับ เธอ แล้ว hari ni kami 2-3 orang bukan orang yang sempena Nabi ya semua Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang sempena tapi kami sanggup. Siapa tak ada nyamuk? Sebab semua tukun ni leuk keut bai dai. Tapi kun leuk ti ja ha pai tai baep nai nai ti kun ja tong du nai phawa pachuban. Pa wan ni bot baat phu ying to sangkhom jeung pen bot baat ti ying yai. Lao ja yu chei chei bai dai. Na ikra kena hidup. Ikhlas kena ada. Sebab ibadat ikhlas ittiba. Ikhlas ittiba tu bai aman. Tubek amal, tubek akhlak. Tubek saksiyah, tubek akhlak kita. Kita tak sayang anak Melayu, kita tak ju. Kita tak sayang anak. Kalau anak kita, pehek Islam, anak kita mungkin baik ke kamu. Anak tina kita tak cari orang yatim. Anak tina kita tak bakar kai kubung jahiliah. Sebab hadis, kalau anak kita lekat semaya, kan lemat, jap yang kuang cua. Yang pertama orang sampai Muhammad Afdan dong pua saya ไม่ชอบที่จะใช้ที่ชื่อคํานั้นแล้วบอกอย่าว่าเมื่อไหร่ท่านจะเปลี่ยนชื่อนี้ท่านบอกว่าเมื่อผมเป็นผู้ว่าอามีนยารบอาลามีนฉบับจะเป็นเพื่อนกับพี่ชายซายาดนะดังนั้นตรงนี้ก็เลยอยากจะฝากพวกเรานะคะว่าอัคละบวชแต่กิตอบางทีนี่เสียงเราอาจจะไม่ดังไปถึงพวกเขาแต่ด้วยคลื่นที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราเนี่ยพลังผู้หญิงเป็นพลังแฝงริ้นแล้วพลังทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้ในสังคมนี่ผู้หญิงอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำทั้งหมดนอกจากมีอัคลักษ์แล้วเนี่ยสุดท้ายจะฝากไว้5อมากดเมื่อกี้นี่คืออตัวที่1คืออิลมุนนะอตัวที่2คืออีมานอัดอิลมุอิมคนะอิเมคนะไหนกาลูอิเมตนะนี่มาเช็คเลยกิตอนี่กับปอดในหัตติกิตอนี่ฮะเดอิเมนะวาวิฮะเดปะตามออินมาอะห์มะลบุนเนียตกิตอเป็นยังไง
นะที่ท่านนบีบอกว่าในตัวมนุษย์มีเนื้ออยู่ก้อนนึงถ้าเนื้อก้อนนั้นดำทุกอย่างดำดังนั้นต่างคนต่างตรวจสอบก้อนเนื้อของตัวเองว่าก้อนเนื้อของเราเป็นอะไรเวลาเราเกิดบททดสอบเนี่ยถามว่ามันคือบาลอก็อุเยนการูบาลอกิตมุฮัสบะกิตวะกะปอซาลอสวามีกิตะลากุมานะอานะกิตะลากุมานะอุนตุกะดะสวามีกะดะนะอุนตุกิตะอะกะตะดะสวามีกิตะลาบิลลีต้องแบกภาระทั้งเป็นพ่อและเป็นแม่เป็นทั้งโชเฟอร์แห่งชีวิตและเป็นคนที่แบกภารกิจที่ยิ่งใหญ่ซายาบังเกอร์ซายาออกมาเป็นผู้หญิงซายาบังเกอร์ซายาที่สามารถเบ่งลูกได้5คนทุกครั้งที่ซายาเบ่งลูกจะขอบคุณอัลเลาะห์ว่าพระองค์ได้ทรงสร้างภารกิจที่ยิ่งใหญ่ให้กับซายาการเป็นภรรยาเนี่ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะเรารักที่จะทำให้กับสามีแต่อย่าลืมว่าเมื่อคุณเป็นภรรยาเนี่ยแค่คุณทานน้ำมันผมสามีแค่คุณดูแลเอาใจใส่สามีคุณได้ผลบุญเต็มๆและถ้าแค่นี้คุณทำไม่ได้คุณก็อย่าคิดจะไปทำงานอย่างอื่นเพราะอิสลามไม่ให้คุณทิ้งครอบครัวแล้วไปทำงานสังคมในขณะที่พื้นฐานของสังคมล้มเหลวมาชารักัดอาการดาตังโดดิกิตโตพื้นฐานของสังคมเนี่ยผู้หญิงที่อยากไปทำงานนอกบ้านเนี่ยในบ้านเขาต้องดีด้วยสามีเขาโอเคหรือยังกิจจะไม่ต้องการผู้หญิงเหมือนคนแนวหน้าที่คุณออกมาพูดเรื่องงานสังคมแต่ครอบครัวคุณล้มเหลวไม่ใช่นะสามีคุณคือคนที่เป็นผู้นำของคุณการลูกกิตโตต้องอัดเปอร์มิเป็นกิตโตกิจจะยอมออกต่อเลยเพราะงั้นหน้าที่ของผู้หญิงที่มีสามีคุณก็ต้องอัดต่อสามีแค่สามีคุณต้องอัดไม่ได้คุณต้องทำงานอย่างอื่นเพราะการงานที่ยิ่งใหญ่อีกคือการดีดีอันเนาะในการดูแลคนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหลังจากนั้นเนี่ยนะอตัวที่2ที่เป็นอีมานเนี่ยมันต้องออกมาในรูปของการกระทำจำไว้ว่าอิสลามไม่ใช่ทฤษฎีอิสลามไม่ใช่แค่คุณพูดเพราะว่าวันที่คุณถูกสอบสวนคือคุณพูดแล้วคุณไม่ทำคุณจะไปตอบโจทย์กับเราได้ยังไงแต่มิลเต้นะปฏิโกเกติโตไม่ใช่นักพูดแต่เรามาคุยกับพี่น้องเพราะเราอยากจะมาคุยซายาเชื่อว่าเรามีอุลามะอีกตั้งหลายคนเหมือนเมื่อเช้าที่เราได้ฟังเรามีอุลามะอีกตั้งหลายคนในทีวีนะฮะในซีดีเนี่ยอะไรที่เราสามารถหาอ่านได้หาดูได้แต่วันนี้เรามาเพราะความเป็นพี่น้องเพราะงั้นเมื่ออิมานและกิตต้องการอามันอิบาดัตซายาเวอันเอตซายาตะซายาซายาตอสกอดาตอเซนเอตซายากอลารอซูลุลลอฮ์ซายาเนาะสุปะท่านยัยชะกะตะบุคลิกภาพท่านนบีเป็นยังไงท่านยัยชะบอกว่าท่านนบีคืออัลกุรอานเคลื่อนที่กิตต้องการให้เด็กรุ่นใหม่มีคาแรคเตอร์อัลกุรอานว่าจะได้อัลกุรอานละกุมานเนาะเหมาะจะตัดคาแรคเตอร์อัลกุรอานละกี้นะวาซอประนันกิตวาซอเบื่อตะปิคาลูกิตบัวตอเบื่อแต่บอกอัลเลาะห์จะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงประชาชาติใดเขาไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองซะก่อนกิตโตตอซอกะตอกอยะเบียนเอตกิตโตเกเจกะฮอกันกิตโตดละฮัมซอวะลากีเมื่อมันเกิดอีมานมันก็จะเกิดอามานซึ่งเป็นอิบาดะห์และอิติบะห์และมันก็จะออกมาเป็นอัคลากคือเราเนี่ยถ้าเข้ามารยาทดีคุณธรรมแล้วจริยธรรมออกเนี่ยมันก็จะเปิดมาเป็นอามานนะนี่อามานนะกิตโตซุโมเนี่ยนะอันนะกิตโตฮะตุบิมาอัลลาฮ์ตะอัดอันนะกิตโตดิซิกีบุลิฮันนะอัลฮัมดุลิลลาห์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีสิ่งที่ดีสุดท้ายให้ซายาฝากตัวซายาเองฝากลูกๆที่ทำงานที่เป็นสตาฟซายาขอเราทรงตอบแทนความดีให้กับลูกและประทานความเข้มแข็งนะเพราะว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะไม่ทรงถามหรอกว่าคุณทำสำเร็จหรือไม่แต่อัลลอฮ์จะทรงถามว่าคุณทำมันแล้วหรือยังปะบัวตาดัสซากาโปบักกิตโตจนโตไอดอลกิตโตตุนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือไอดอลของเราเดี๋ยวมาสุดท้ายทุกคนต้องไปตอบจุดอสุดท้ายอที่5คืออาเคระซายาก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดซายาต้องขอมาอัพด้วยซายาขอเอาบทกวีของอิหม่ามมุฮัมมัดอิกบานที่บอกว่าชีวิตของเรานั้นสั้นนักบางคนคิดว่าจะอยู่ค้ำฟ้าแต่ไม่นานเขาก็จากไปวันนี้เขาอยู่พรุ่งนี้เขาจากไปเตรียมอะไรไว้บ้างสำหรับชีวิตเตรียมอะไรไว้บ้างสำหรับการพิพากษาโทษในโลกหน้าคิดสิเพราะวันนี้คุณมีเวลาที่จะคิดเราไม่อาจรู้นะว่าการก้าวออกไปข้างหน้าเราจะเดินอะไรออกไปในอนาคตเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่แต่เมื่อแผ่นดินกบล่างของคุณแล้วเนี่ยคุณจะไม่มีโอกาสคิดอีกต่อไปสุดท้ายอีกสุดท้ายก็คือจะปลูกพืชต้องเตรียมดินจะกินต้องเตรียมอาหารจะพัฒนาการต้องพัฒนาคนจะพัฒนาคนต้องพัฒนาจิตใจจะพัฒนาคนใครกันเล่าถ้าไม่พัฒนาตัวเองซะก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกบันทีได้ยาวะซามิกุมรอฮ์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์Terima kasih kak, terima kasih Umi lah yang mana ya tolong boya kita dah kata perane sebagai wanita dan Islam ni gapote kita jangan wasa to benoh Umi boya sani dah bergerak dah belum ada kita dah uang lagi kita jangan wasa to bergerak kita cuba buat dulu lepas tu kita wasa nak kita nak wasa diri tadi ya tu kau ni tak ada gapun ya kalau kita pakak-pakak dah. Soalnya setelah kesimpulan pengen ibu atau saat ni pengen umi atau saat ni apa? Ibu sebagai ustazah lah masyarakat lah. Soalnya tu noya atau kalau kita kira kok peranan kita ni
banyak ataupun besar nah, tapi kita nak buat lagu mana kita nak pula kita nak pakai nak pula dah benda ni supaya tu nak wihle. Nah, patut ni saya ada soalan terakhir. Nah, soalan tu kalau kita kira ni dah kita masa ni lewat dah tapi kita minta sikit gig dah. Beres. So, supaya tu kita nak tambah soalan terakhir dalam soalan ni ni jadi kita nak minta sewi lebih ada 2 minit seorang lah nah. Soalan terakhir bagi saya, saya nak tanya Umi, Kak Su dan Kak Rusda dah atau apa? Bagi pendapat kita diri dah, kita rasa nak tengok gapo eh lepas pada ni pula. Ha dah, boleh ada dalam zaman sikit lagi ke ataupun dalam masa depan ke no. Kita rasa nak tengok gapo dalam masyarakat itu ni. Ha melalui di Umi lu, 2 minit Umi nah. Ha virus dah lu, 2 minit. Itu Umi virus dah, Kak Rusda lu, 2 minit Rusda. Ya, 2 minit dah. Masa nak nampak gapo lepas ni. Bagi saya minta waso nak kalau boleh minta minta sekarang ya. Bi kita duduk ya di jemaah. Walaupun kita, sepon kita, kau ibu diri, banyak no, cuba eh. Mitok wi kita duduk ya di jemaah, duduk ya di kubkon eh. Bawa kita nak gagah. Bawa kita nak boleh kecek kio, kata kita nak buat lagu mana eh. Kita nak tolong orang lagu mana eh. Lalu ni kali kita duduk sore, tak pelik lah kita nak tubik kata. Masa takut eh nak buat. Masa sok kace ha. Ya benar ni tak gag. Ya sebab kita dak sore be bawa kita lemah. Benar tipis sok sok hawat. Mun saya dak cita-cita waktu sto ya. Bagi kak ibu lah kita nak nak itak we, kita nak nak sok lagu mana we kak ibu boleh. Satu. Boleh satu, boleh gagahkan dia, boleh gagahkan grup-grup wanita kita ni. Untuk buat gapo banyak nak kawal lagi untuk tehekan dia tadi buat eh dan tehekan dalam kadar eh petani yatim buat ni lepas tu pakak kecek kira ada pakak orang nak tolong pakak tolong ramah lagi orang yang duduk apa orang usaha hari ni usaha untuk nak we ada buat ni kita pakak-pakak tolong kita pakak kecek kira tapi kita nak satu dulu. Ada jalan keluar, semua ada jalan keluar. InsyaAllah. Ya, makasih bila cepat oleh saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bagi Kak Su lah. Masa dah ingat ke apa? Kak Rusda ni, dia tu dia nak tengok seolah tu ibu kita ni jadi jemaah lah. Supaya tu kelebihan dari jemaah ni boleh jadi bagi ibu tu tahu lebih ada saya lagi dah. Boleh jadi hari ni saya ni main duk royak. Kok orang okay, tahu dah? Tapi tak apalah kita pakai mari tukar pendapat dah. Ha. Lepas tu Kak Su lah, ruang enek. Kak Rusda lebih lah ni. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi dah. Saat ini soalnya kata nak nampak gapo dalam masyarakat masa lepas dah. Dengan kedai es masa. Bagi saya ni, saya naknya nak bifat kita ni aman damai. Tak kira lelaki dan perempuan. Aman damai di sini iaitu bersatu. Sebab kalau kita bersatu, insyaAllah kita gapo berjaya. Bersatu di sini mungkin kata satu le keluarga itu aja, mula-mula keluarga, ahli kampung, wilayah, milik seluruh dan nyo, insyaAllah tu. Lepas tu selagi nyo, super dah dengan atara, kita nak gata-gata dah, tapi kita tak minta. Minta apa nyo? Tak tu he, bukan sekadar minta. Sebab bukan sekadar Mustanzilah, bukan sekadar Zabaria. Leh, dua-dua kita nak. Nak gapa kena buat berdua, dan nak sok-nesok, pihak tak weh, pihak tunggu sok lah ni. Iaitu, buat kita satu ke tak? Nak sama ke tak? Nak tengah asyik diri kita ke tak? InsyaAllah kita bersatu. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, 2 minit.
saya alhamdulillah saya nampak pemimpin saya ke kiri saya, walaupun lelaki sikit, tapi apabila kamu teguh. Saya pergi Singapura dengan kakak saya. Dia tanya, "Hen alai nai pate Singapura? Puyin muslimah kemkeng, pok puchai kemkeng." Saya fak sangkom wa mulai puchai kemkeng, puyin kemkeng. Sutai saya yakja fak ti imam Maududi dai bok ting ket lap. Kau wa yangai leo ni fak kamput kon ti pen ulama. ท่านบอกว่าสตรีทั้งหลายจงพยายามหล่อหลอมชีวิตจริงของท่านศีลธรรมลักษณะนิสัยของท่านตลอดจนชีวิตความเป็นอยู่และบรรยากาศภายในบ้านของท่านให้เป็นไปตามความรู้เกี่ยวกับอิสลามเธอควรจะเคร่งครัดอยู่กับสิ่งที่เธอเห็นว่าถูกต้องจงเผชิญหน้ากับผลลัพธ์อันเลวร้ายอย่างกล้าหาญถึงแม้ว่ามันจะทำให้ชีวิตทางโลกของเธอต้องพบกับความเสียหายในที่สุดการที่ท่านมีการตกลงปลงใจที่จะยึดมั่นอิสลามด้วยความเข้มแข็งมากขึ้นเพียงใดด้วยความปวดปานของตาลาผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมภายในครอบครัวของท่านก็จะดีด้วยสิ่งสำคัญของตาลาได้ประทานเด็กๆให้เป็นรางวัลชายาคิดว่าถ้าเราอ่านแด่เยาวชนของดร.ยูซุฟ กอดดาวีได้เขียนกับเยาวชนคนในประเทศไทยว่าขอให้พวกท่านเนี่ยจงเป็นหนึ่งเดียวขอให้พวกท่านน่ะจงเป็นอิสลามที่เคลื่อนที่ได้เพราะงั้นสัญญาคิดว่ามันเป็นหน้าที่โดยตรงของพวกเราในฐานะที่เป็นคอลิฟาตุลลอฮ์บนหน้าแผ่นดินนะคะเพราะงั้นก็คือของฝากดวงแม่เนี่ยแล้วก็อย่าลืมดุอาอย่างเงดกุสัปปะดุอาสบะดุอาตุสยาเตอร์กิเตอร์แต่ว่าเราป้องตะเลวะกาปะดุอาจาเตอร์กิเตอร์สบะดุอานี่อิบาดะSaya minta doa lah, doa kepada kita mula-mula, doa kepada keluarga kita, doa kepada masyarakat, doa untuk ikhwah kita dari negeri luar banyak lagi. Lepas itu, jalan macam mana doa kun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, terima kasih kepada Umi, Kak Su dan Rusda. Oh. Okay. Bagi saya, kesimpulan eh, hok semua dah, iaitu apa? Kak Rusda, wayak tu mitok wi adi jemaah, Kak Su mitok wi aman damai. Patu Umi ni mitok wi adi apa Islam kenti dah. Biasa tu okey pemimpin ataupun jale dah. Bukan tu kita kada tu okey ada ilmu hak ni. Dok tahu so, diri ya, tak ada wayak aku orang. Dah. Bagi saya nak kiring gini lah. Kata apa kita walaupun tak ada ngaji, tak ada ngaji dari sekolah ataupun tak ada ngaji dari apa yang panggil mahawithalai dan hok besar-besar kena kuliah hok memang atau boleh hadir atau oh hebat sekali kena tak apa, walaupun kita ada ilmu setahun ni bagi kita, ni kita sesuai bagi bila mau tahu dan kita tak dan sebab apa boleh kita kata gitu kita tak boleh, biasanya kita kedekuk lah dah kedekuk tu kedekuk segi ilmu nah segi ilmu dah ataupun boleh jadi kita tahu ha gapo-gapo dah sepanjang hari ni kita mai tahu ha perane orang perempuan dah ataupun orang wanita nah sesuai bagi kita lepas hadan ni kita boleh lagi gapo hak kita boleh buat kesimpulan hari ni dah minta wi kita gi goyak kepada orang tepi-tepi mu kita hak tak mari tek hari ni dah nah, sebab gapo dalam Islam kita goyak dah tu kita ni tak boleh kupi ilmu ataupun benda yang kita tahu di siapa kata gapo hei situ tu ada lubeh ataupun situ ada duri ataupun sini ada paku kena deh bila-bila atas demo tu nak lalu tu ya so kita royak deh benda hok benda baik tu kita kena tahu tapi kalau benda ke IPL ke tu kita pun tak boleh nak royak demo deh kerana tu benda tu tu buat we demo malu nah deh lepas tu hari ni no ya atau kita deh boleh roh bangun deh ataupun mulai kalau kita duduk bila satu bila dua bila tiga roh lo ni kita bila tak sapa puluh ni kena kita nak huno mari mula untuk atau kita nak ubah diri kita boleh dah dan bukan atau kita nak ubah nasik deh nasik situ tu memang tak tahu we dah tapi hari ni kita nak ubah untuk nak we masyarakat kita ni tinggi lagi dah kita pakat tolong menolong lagi atau mek sejak hari ni kita nak buat gapo lagi kepada orang ramai leh dia dah kita buat dah kepada kita diri kita buat dah kepada keluarga dah pasti kita buat kepada orang ramai pula nah patu di sini saya rasa salah ya nah. Sebab atas saya ni tak ada buka we ibu tanya soalan dah belum ada kita nak turun kita minta kita buka dah kita buka we
kita buka apa soalan we ibu tanya dah salah tak ibu nak tanya ke apa dalam masa 5 minit kita minta 5 minit gi silakan. Oh ya naik batu itu saya dua. Ataupun kalau ibu tak saya tanya tapi ibu ada pendapat lain untuk nak tamak he kau boleh dah. Ya ya lama dah itu bab. Kalau ada soalan boleh silakan. Kalau bukan ibu ataupun bapa pun boleh. Eh, enggak tu. Wanti. Baru perlu. Baru. Baru. Bayar kelih lagi bakut kita di sini dah belajar ni. Boleh ada hari ni ni buat saya kecek. Ibu dah pehek ke? Belik ke? Ke pehek belakang ke? Rangka mana ni saya tak tahu ni. Nah, tapi insyaAllah seolah tu ilmu ataupun pengalaman yang saya bagi kepada ibu ataupun bapa saat ni supaya tu jadi berokat dah. Lepas tu kalau ada salah silap dalam kalengi fok kami hendak kecek semua ni harap cucur ayat kemaafan kepada kami deh karena atau saya ni manusia yang kena ada salah dan silap deh bagi saya sekali saja wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.